من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Wa ashadu anna sayyidana wa qaidana wa raidana muhammadan abduhu wa rasuluh Salawatu rabbi wa salamuhu alaih wa ala alihi wa ashabih Wa azwajihi wa zuriyatihi wa atba'ihi ila yawmi la rayba fih Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka anta al-alimul hakim Wa ala alihi wa ashabihi Rabbi syurah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil al azim Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dikasihi Mudah-mudahan kita doakan semoga kita sentiasa berada di dalam lindungan Rahmat serta kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala Marilah pada pagi Jumaat yang penuh barakah ini kita merafak dan melafazkan sebanyak-banyak syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas kesempatan daripada umur kita yang masih berbaki usia kita yang masih bersisa ini serta dengan kesihatan yang Allah limpahkan dapat kita berada di hampir pertengahan bulan Syaban yang mana yang pastinya sekiranya Allah Ta'ala izinkan Allah Ta'ala mempermudahkan maka kita akan menyambut Sayyidul Syuhur penghulu bagi sekalian bulan yang akan menjelang tidak lama lagi kerana itu pada hari-hari yang berbaki daripada Syaban ini Ambo berpesan pada diri Ambo dan kita semua untuk kita meningkatkan amal ibadat kita, untuk kita menggandakan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan untuk kita memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya apabila tibanya nanti bulan Ramadan maka kita lebih bersedia. Pada hari ini kita menyaksikan manusia itu mereka ada yang telah bersedia ada yang tidak bersedia maka kita tepuk dada tanyalah iman ah ha, seperti mana dalam sepotong hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam At-Tirmizi dan Imam An-Nasa'i radhiyallahu anhuma An Usama bin Zaidin an, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wa huwa wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyifatkan kelebihan bulan sya'ban ini dalam sepotong hadis kata nabi sallallahu alaihi wasallam bulan sya'ban ini adalah bulan yang mana diangkatkan padanya amalan-amalan kepada tuhan semesta alam Aini bulan Syaban ini. bila kita melakukan amal soleh, amal-amal kita ini dibentang ataupun diangkat kepada Tuhan. Ha, sebab itu kita dalam melakukan amal ini kita kena merasakan dan meyakini bahawa amal kita ni dilihat oleh Allah. Ha, semayang kita, sedekah kita, zakat kita, jihad kita, baca Quran kita. Sebab itu amalan-amalan ini kita kena buat comel ha, ayyukum ahsanu amala tu yang dalam surah al-mulk ha, huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala siapakah yang lebih baik bagi kamu dan di sisi Allah Subhanahu wa taala ala amalan Allah taala tidak sebut siapa yang paling banyak tidak kerana tidak mesti banyak itu manusia buat comel Ah ha, yang kita nak ialah walaupun sedikit tetapi berterusan yang kita semua sudah maklum Ha, amalan yang Tuhan suka ialah kita buat sama-sama walaupun sikit. Contoh kita bangun qiyamul lail dua rakaat. Malam esok bangun pula. Malam sekali lagi bangun pula. Ha, ada adalah seminggu berkali kali semalam eh tak kita tak sempat bangun. Tapi yang pentingnya ialah kita berterusan dan amalan ini kita nak buat comel. Kenapa ahsanu amalan ini? Kita yang Allah Ta'ala kata nak cari, tengok siapa yang paling baik amalan kerana semua amalan-amalan ini kita nak mempersembahkan kepada Malikul Muluk raja bagi sekalian raja ha, kalau kita pada hari ini manusia pun tuan-tuan apabila mari hari kebesaran nah ha, kita nak bui sesuatu pada orang kita nak bagi sesuatu kepada raja sebagai contoh kita nak mempersembahkan sesuatu kepada orang besar maka kita pastikan barang kita itu barang yang comel lah. walaupun tidak mesti mahal Nah, tapi orang akan carilah bagaimana maha comel bukan sakat isi dia baluk dia pula comel tidak ada yang cacat tidak ada yang cari tidak ada yang soyuk apa, -apa ini? kerana manusia tahu dia nak mempersembahkan amalan ini kepada orang yang baik orang yang comel orang yang ada kedudukan maka Allah SWT, Tuhan yang menciptakan kita yang menciptakan alam tiba-tiba ada manusia gibui amalan persembahkan amalan dia selebelek lebih-lebih kurang semaya pun kita lihat. Ini tuan-tuan kita ambil roh semangat daripada pelancaran bulan semaya. Mari di peringkat kerajaan negeri Kelantan melancarkan bulan solat. Kita buat ada modul khusus MGS membina generasi solat. Yang mana bajetnya setahun tidak kurang 800 ribu ringgit Malaysia. Nah, ha, ini bertujuan supaya kita nak memastikan generasi anak-anak kita yang lahir kemudian ini mereka yang mementingkan solat. Sebab Allah Taala sebut fa khalafa mim ba'dihim khalfun adaa'us solat. Akan datang generasi kumpulan mereka yang mana adaa'us solat yang akan meremehkan soal semaya wa syahawat yang akan ikut hawa nafsu. Maka kerajaan Kelantan yang menyedari pentingnya semaya, pentingnya kita kepada Allah. Seperti mana bahkan lebih penting daripada kita buat pembangunan fizikal yang lain. Manusia berhajat pada jalan raya, orang bercakap berkaitan nak makan, orang bercakap berkaitan nak sekolah, orang bercakap berkaitan nak projek-projek. Tetapi kerajaan negeri Kelantan juga memperuntukkan sebahagian kecil daripada yang kita sebut tidak kecil lah. 800 ribu ni untuk dan membina generasi salat dan modul ini akan di, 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 disampaikan kepada rakyat bawahan. Ini ramai orang tidak perasan. Ha? orang cakap soal air, orang isu cok, bercakap soal isu-isu lain. Tetapi bagi kerajaan negeri Kelantan, benda ini adalah satu isu yang besar. Karena itulah tuan-tuan yang dikasihi sekalian, Ah kita nak mencantikkan amalan kita sebab amalan kita ini ialah kita nak akan dibentak, akan diangkat ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Fa uhibbu amali wa ana saim. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku sangat suka apabila diangkatkan amalan aku dalam keadaan aku sedang berpuasa. Jadi kerana itu Nabi sallallahu alaihi wasallam antara amalan yang Nabi banyakkan pada bulan Sya'ban ini ialah Nabi banyakkan puasa sunat. Nah, ini kalau orang tua-tua zaman -tua itu dia tak ada rejak sebulan dia puasa. Syakban sebulan pula, Ramadan sama telah lah. Nah, bagi kita yang tak mampu ni tuan-tuan, awak mari generasi kedua dia ni lah. Nah, kalau kita tak mampu untuk buat ha, seperti mana Nabi SAW tidak mampu buat seperti mana orang lain, kita ambillah hari-hari dalam bulan Sya'ban ini contoh Isnin ataupun Khamis. Ha, atau pun kita ambil 3 hari boleh putih ah ha, yang kita sebut 14 15 16 ah ha, ataupun kita tengok pada waktu-waktu tertentu yang kita nak latih diri kita ini perut kita ini untuk berlapar eh ha, sebab ha, bagi kita orang yang mana dia ini tidak latih tidak biasakan diri dia maka tubuh dia akan penat Ha, bila masuk Ramadan sebab itulah kata ulama dalam ha, bila masuk saja rejab maka manusia dia akan berpecah kepada dua yang pertama mereka ini ialah orang yang mana dia bersungguh dalam rejab masuk rejab dia sungguh dia poso dia buat habirin maka menyebabkan dalam keadaan letih dia perah yoga maka mari syaban dia akan rehat ha, dia akan lupa dia akan rest Nah, ha, ani. Sebab itu Nabi sebutkan syahrun yaghfulun nas bulan Syaban ini adalah bulan yang orang lupa pada dia. Eh, kenapa orang boleh lupa? Maksud Nabi ini iaitu orang yang lupa sebab rejak dia bersungguh, Syaban dia berehat, dia nak dia nak kacau pula bulan Ramadan. Ada pula kumpulan yang kedua, manusia pesing dia ialah rejak dia tak belah mana lagi. Ah ha, dia relax, buat sopa skala lah. Buat dono, pun tak ada gapa-gapa lagi. Eh, masuk Syabat, sopa juga. Ah ha, masuk Ramadan, dia nak perih sikit. Nah, ha, sebab itu malaya satu ramadhan ha, ramah masjid kita lihat malaya kedua ramah malaya ketiga maka manusia dia akan habis ha, tidak lama kerana ha, diri dia ini dia tidak biasakan dia tidak latihkan diri dia untuk untuk ha, melakukan amal ibadat pada rejab dan syaban maka stamina nya tidak akan bertahan lama pada ramadhan sebab itu tidak pelik lah masuk malaya kelima belas ramadhan tak ada orang dah suruh masjid balasa Berapa situasi ini tuan setiap tahun yang kita lihat kerana mereka yang mana menjadikan Ramadan saja untuk diibadah. ibadah. Ha, ini silap. Hak ni pun tak betul, hak ni tak betul. Hak rejak saja tinggal Syaaban, masuk Ramadan pula pun tak kena, maka bukan cara Nabi, iaitulah itulah dengan cara ha, bila hanya menumpukan pada malam-malam Ramadan. Itu pun pada malam awal. Malam akhir tak ada lah. Ah, ha, tak ada semua lah dengan Lailatul Qadar. Ah ha, ini sebab itu tuan-tuan apabila orang sebut norma baru kita hidup dengan norma baru. Dah kita beramal pun dah tahun ni dengan Ramadan norma baru. ini norma baru ni maksudnya kalau sebulan ni kita buat amalan-amalan sepuluh sekala. Dah, ha ni sepuluh lagu mana sepuluh kita lah. Tidak sepuluh Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam galakkan sahur. Ai, tak berapa belah mana. Tak berapa mana sahur ni. Nah, eh, start buka dulu iftar dengan kurma dengan tamar. Nah, eh, bagian-bagian ni kita kata dok lah. Dok setengah orang ni nak habis bukti kurma pun waktu buka menonye. Ha, eh, ini kita cuba. Ada setengah orang alhamdulillah selama ini dok dok sahur dah bangun sahur bangun Ai eh, kita ubah sikit norma baru tahun ni. Kita buat semaya dulu dua rakaat sebelum sahur. Contoh. Eh, ini dia kita buat. Tak selama ini kalau kita boleh tak tak ada habis sama Quran bulan Ramadan. Tahun ni norma baru azam nak berhabis. Sekala-sekala habis khatam sekali. Tahun ni kita terah dua kali. ah ini norma baru juga dalam amal ibadat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala barulah jadi. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dikasih sekalian. Pada pagi ini insya-Allah ambo berkongsi sedikit dalam dengan satu cerita peristiwa yang berlaku yang dirakamkan oleh uh, ulama dalam kitab mereka berkaitan dengan satu mukjizat. Ha, uh, mukjizat suatu benda pelik yang mencari adat di luar daripada adat yang dilakukan oleh nabi kita junjungan besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu yang dinamakan insyiqaq insyiqaqul qamar. Bulan terbelah. Uh, bulan purnama itu terbelah uh, pada zaman nabi sallallahu alaihi wasallam. An An Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma annahu qala. Ini cerita hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma. Sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam anak kepada Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu Nah, ini yang kita sudah maklum bahawa Ibnu Abbas ini didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan satu doa, Allahumma faqihhu fid din wa allimhu ta'wil. ya Allah, berikan kepada dia kefahaman yang mendalam dalam agama Islam. Wa allimhu ta'wil, ajarkan dia ilmu at-ta'wil, yakni ilmu tafsir. Ha, ini kita bacalah doa Nabi ini pada anak-anak kita dan kepada budak-budak kita, kita jumpa kita usap kepala dia Allahumma faqihu fid din ha, Puya-puya ni juga Kena tengok juga lah tuan-tuan Nak usap kepala tu nak ha, Tangan tu sentuh tu Musim covid ni hok tak habis lagi Ah, ha, Ambo nak ambil kesempatan pada pagi ni Nak melahirkan rasa bimbing juga lah Ah, ha, hok dalam dewa dan juga hok menengkuti siaran Daripada mana-mana uh, tempat ni Nak ha, Ni kemarin 93 kes covid Ah, ha, Kelantai kita ni tuan, -tuan. Ada so cluster baru pula kluster daripada majlis perkahwinan. Ha, ini tak cuti sekolah dah ni. <laughs> tak cuti sekolah ni kak, banyak gula dah lah jeput teh pun mari dah. Tak? Ha, ni dia pun ayat dah tuan rumah kata tak jeput ramah. Dia kata jeput, hok mana dapat jeput teh lah. Ha, nak tuan cuti sekolah jadi pimpinan eh, kerajaan negeri kita besar. Kalau boleh patuhi SOP, maka buat lah. Kalau tak boleh, maka tangguh dulu majlis. Ya, yeah. ha, sebab 93 ni satu kes yang tinggi lah tuan-tuan. Jiran-jiran kita habis dah negeri PKPP belaka. Pemulih belaka Terengganu. Dak pahal pun tak banyak dah okay. Tiba-tiba Kelantan ni melonjak 63 dengan pertambahan kluster baru. Ha, ini suatu benda yang cukup memibang. Kalau orang kata dulu banyak lagi, dia kata okeynya Kelantan ni beratus 100 lebih. Hari ni 63 lah turun. Dak kita nak banding dengan negeri-negeri hok -negeri jiran kita ni tuan-tuan. Nah, maka kita melahirkan kebimbangan sekiranya kita alpa dan lalai daripada SOP dan sebagainya, nah maka menyebabkan kes akan meningkat. Walaupun kita lihat pelancaran imunisasi kebangsaan, ah yang kita lihat vaksin telah pun diambil tapi tidak semua lagi. Tidak 80% lagi daripada rakyat yang menjadi sasaran oleh pihak KKM nak divaksin. Ha, baru hanya barisan hadapan yang kita lihat baru ni Waktu pun yang telah diambil dos yang kedua Dua hari lepas ha, Jadi hop tamu, hop duduk daftar ni Tak masuk, tak masuk Tak masuk lagi Tak start lagi Jadi kerana itu Ambo pesan pada diri Ambo dan para penonton ha, Mereka yang ada dalam Dewan dan semualah Tuan-tuan ha, sekalian untuk kita sama-sama ha, Sentiasa beringat itu saja dah ha jadi sentuhan tadi nak ceritanya sentuh tentang budak tadi. dah kita baca doa nabi sallallahu alaihi wasallam ini allahumma faqihi fiddin ya allah berikan dia faqih dalam agama Islam kata ibnu abbas radhiyallahu <coughs> anhu ma ijtama'al mushrikuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dia kata satu hari satu masa telah berkumpul golongan musyrikin quraish ha, menemui Nabi SAW ha, ini dia, dia pakat mari jumpa Nabi Nah, ha, disebut nama minhum dari kalangan mereka, siapa? Al-Walid Ibn Al-Mughirah ha, ini dia yang pertama adalah Al-Walid bin Al-Mughirah ha, ini dia, contoh sekalian siapa Al-Walid bin Al-Mughirah ini? Ya, iaitu ayah kepada sahabat yang besar Khalid Al-Walid uh, ayah dia macam itulah lah uh, uh, tak beriman dengan Allah uh, ini dia anak seorang pahlawan dalam Islam uh, uh, seorang yang terkena bahkan dalam hidup Khalid Al-Walid uh, banyak yang kita lihat dia ini mempertahankan agama Allah Subhanahu Wa Taala walaupun Khalid Al-Walid ini dia antara sahabat yang agak lewat memeluk Islam selepas daripada uh, apa nama perjanjian Hudaibiyah uh, dia memeluk Islam tetapi dalam waktu mana kita lihat dia pada zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq digunakan oleh Khalifah Sinawaka untuk memimpin beberapa peperangan dalam Islam. Begitu juga pada zaman Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Baik. Tapi Allah takdirkan Khalid Al-Walid ini dia meninggal dunia di atas firasy, di atas hamparan di rumah dia. Ah ha, ni dak kata Khalid Al-Walid, aku dah ingat aku aku ni mati dalam medan perang. Sebab tengok kau luka ni tengok pada tubuh ni gak. Nah, ha ni luka banyaklah akibat kena tetok, kena kena apa nama macam macam lah dengan senjata tentera musuh ni. Nah, ha, rupanya dia mati di atas hamparan. Ah ha, ini dia. Nah no, sebutnya tuan-tuan Allah Taala ni dia yang mengetahui. Ha, kita mati mana? Mati lagu mana dan mati bila Eh, tapi nak ceritanya walaupun seseorang itu dia mati di atas hamparan dia tetapi apabila dia niat dia pernah berniat untuk mati di jalan Allah. Ha ini mati syahid maka Allah mencapaikan dia. Allah taala akan memberikan dia kedudukan orang mati syahid walaupun dia mati di atas hamparan rumah dia. Sebab itu bagi kita eh, kena niat. Ha ni seorang ulama syariah Syah ni Ah, ha? Syekh Dr. Ali As-Sabuni baru meninggal dunia 2 hari lepas, 2 3 hari lepas. Ha, Allah yarham. Ya, ha, semoga Allah Taala ampuni dosa dia dan juga Allah Taala merahmati roh dia. Syekh Ali As-Sabuni bila dia mari ke Kelantan satu masa dulu kalau tuan-tuan ingat. Nah, ha, Dia berucap di putik Pusat Tarbiah Islamiah Kelantan. Dia pesan kepada kita supaya niat untuk mati syahid. Ha ini pesan dia. Kerana dia membacakan sebuah hadis Nabi SAW. Ha, sesiapa yang pernah berniat untuk mati syahid. Ha, waktu mana dia hidup. Tetapi dia mati di atas hamparan di rumah dia. Maka Allah akan mencapaikan kedudukan maqam syuhada. Walaupun dia mati dia, di dalam keadaan tidak mati berapa Nah, ha, anak ceritanya bahawa Allah menilai niat kita dengan niat dengan yang terlalu mahal. Niat ya, letak bahasa ya Allah aku harap aku nak matilah di jalanmu ya Allah. Nah, aku niat nak mati syahid ya Allah. Biarlah mati kena penyakit kecil manis pun. Nah, biarlah kena mati kes Covid pun. Biarlah mati kerana darah tinggi pun. Biarlah mati kerana tengah tidur pun. Nah, mati biasa kita lihat tetapi dengan niat yang pernah kita niatkan kepada Allah Subhanahu wa taala maka dengan niat itu Allah mencapaikan kita maqam syuhada orang mati syahid di jalan Allah. Ah ha, ni dia, dia payah dak nak niat tuan-tuan. Eh. Nah, niat bukan kena bayar. Nah, niat marilah ya Allah. Ya ah, nah, mari kena niat. Dengan kena minta dengan Allah Taala sungguh lah. Nah, minta dengan Allah supaya Allah Taala berikan pada kita. Nah, pandai Allah Taala buatnya, pandai Allah Taala ejahnya. Nah, yang penting kita niatnya ikhlas kepada Dia nak <coughs> semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Ah, marinya Al-Walid bin Al-Mughirah ini ayah kepada uh, Khalid Al-Walid. Yang kedua iaitu Abu Jahl Ibnu Hisham. Ah ha, mari. Ha, seorang pemimpin yang ambo yakin semua kita kenal. Ataupun nama dia Amru bin Hisham. Ah ha, ini Abu Jahal. Juga ada dalam rombongan menemui Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Nah, Abu Jahal ni jahat lah kita tahu. Jahat. Abu Jahal ni jahil. Nah, jahil pada agama Allah Subhanahu wa taala sehingga kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu Aku tidak pernah melihat orang yang paling kuat kebencian dia kepada Allah dan Rasul Itulah dia Abu Jahal Abu Jahal ni benci sangat kepada Nabi Benci sangat kepada agama Allah subhanahu wa ta'ala Nah, ha, Ini dia tuan-tuan Sehinggalah kita lihat pada hari akhir dia nak mati ha, ini. Dia dibunuh dalam peperangan badar Abu Jahal ni mati dalam peperangan badar Nabi SAW pernah mendoakan Allahumma a'izzal Islam bi ahadi umarain. Ya Allah kuatkan gagahkan Islam ini dengan Islamnya salah seorang daripada dua Umar. Sama ada Umar itu adalah Amru bin Hisham Abu Jahal ah ha, ataupun Amru ataupun Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Ha, ini maka Nabi Allah Taala mustajabkan doa Nabi, perkenankan doa Nabi maka dibukakan pintu hati Umar Al-Khattab. Nah, ha, ini dia. dan ditutup pintu hati Amr bin Hisham ataupun Abu Jahal sehingga dia mati dalam peperangan Badar. Ha, ini bulan Ramadan nanti kita akan sambut Ghazwah Badar Al-Kubra. Nah, berlaku pada bulan Ramadan tahun yang kedua Hijrah. Ha, yang asalnya tidak pun berlaku pertempuran besar pun. Nabi tidak menjangkakan akan berlaku peperangan sebesar itu, sesengit itu, sehebat itu. Nah, tuan-tuan baca cerita bagaimana saat kematian Abu Jahal. Nah, mari dua orang budak kata Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu anhu, waktu kami sedang berada dalam saf nak memerangi nak berperang dalam perang Badar, mari dua orang budak. Yang pertama seorang bernama Muaz bin Amru Al-Jamuh. Seorang lagi Muaz bin Afra' ha, radhiyallahu ah ha, seorangnya umur belasan ah ha, dua-dua ni umur belasan tahun bodoh lagi lah nah, nak masuk usia remaja mari bertemu dengan Abdul Rahman bin Auf dia kata pak cik tunjukkan kepada kami mana dia Abd, ha, seorang yang bernama Abu Jahal oh dia tunjuk suruh so, nah so, yeah. ha, ni tuan-tuan Lalu kata Abdul Rahman, "Wahai dia, dia kata kerana kami pada hari ini berniat nak bunuh Abu Jahal. Oh ni setara tu dia maru. Eh, ha ah, ni dia. Kata Abdul Hamid bin Auf, kamu tengok di sana. Oh tu, dia tunjuk. Dia tengok orang pakat keliling. Ha ah, ramai bodyguard rupanya Abu Jahal ni. Eh, oh, body pakat keliling muka dia ketua kabilah, kabilah Bani Makhzum. Eh, ha ah, ni. Maka nak <tuh> akhirnya masuk dua orang budak ni membolosi masuk. Kok masuk dekat dengan apa nama sampai dia Abu Jahal tetok peti Abu Jahal ha, kena tetok ni rebuh ha, reboh Abu Jahal ni tuan-tuan eh. ha, pakat rupanya ramad dah duduk berhati nak bunuh Abu Jahal ni nak masuk ke mana akhirnya Allah Ta'ala atas dua orang ha, yang yang kita lihat tak pada lawai dengan Abu Jahal patutnya lawai Abu Jahal ni Nabi lah lawai Abu Jahal ni Umar lah Nah, tetapi bagaimana Allah Taala menghinakan musuh-musuh dia hanya menghantar ha, kita lihat makhluk ciptaan Allah yang tidak terlitah dalam fikiran kita. Masya-Allah. Nah, kita tengok contoh Firaun. Allah hantar ke dia air air, air laut, laut merah. Terbelah laut merah tu, ha, apa Firaun nak hamba Nabi Musa tu dia takut dengan air yang mampu ha, Firaun. Mati Firaun dengan hanya air. Nah, ya, begitu juga dengan namruk. Ha, namruk ni tidak kata lawan dia hebat, hebat tak. Iaitulah hanyalah lalak. Ha, lalak yang masuk ke dalam kepala namruk. Yang mana namruk tidak boleh tidur malam. Namruk tidak boleh selesa. Namruk ini sakit menderita berpuluh-puluh tahun. Nah, hanya lalak. Ah, ha, ini dia kita puati tengok. Allah wakbar. Ha, nah, maka gede besar ke mana manusia pun. Itulah kesudahan dia. Samsing manusia tidak mau tunduk pada Allah pun maka itulah kesudahan dia. Dan, nah, ha, tak perlu tu hata hok sapsa. Ini so kita tengoklah, kita sudah. Ha, nah, okay. kita dengan Allah inilah. Nah, ini so, kita tengok hari inilah tuan-tuan. Nah, Allah Taala hata Covid. Nah, mari penyakit hok yang tidak boleh dilihat oleh manusia, kabar-kabar manusia sesak nafas masuk sepita dah orang okay. kalau setuh kena akan jaket tak boleh setuh nah tak sampai tak mati pun kita lihat Tayamum gitu begitu ya sebab hanya ah, orang tertentu saja nak yang pakai dengan pakaian PPE ni hot tu yang boleh keluar. Setara tu Allah taala atah. Nah, di Amerika berjuta dah manusia mati. Di belah-belah negara barat, Perancis, Brazil dan sebagainya. Hebat setakat mana manusia. Nah, ini dia kuasa dunia Amerika kalah dengan Covid. Ha, nah, ini kita lihat setakat mana manusia. Tak sudah lagi. Ha, tak khabar lagi dengan Allah Subhanahu Wa Taala kan. Jadi supo kita lihat Abu Jahal. Ha, ini tuan-tuan sekalian. Bila rebuh Abu Jahal ni maka Abdullah bin Mas'ud sahabat Nabi pun duk tengok dah. Abu Jahal ni rebuh dah. Ha, dia rupanya ada kisah dah. Ibnu Mas'ud ni tuan-tuan ada kisah dengan Abu Jahal ni. Ha, kisah dia suatu mana dia masuk Islam, ha, Ibn Ibnu Mas'ud ni masuk Islam, dia pergi baca Quran depan Kaabah. Dia baca Quran. Nah, waktu zaman sebelum hijrah lah ni, waktu zaman sebelum sebelum gagah lagi. Nah, sebelum Islam kuat baca Quran. Abu Jahal ni tak pasal-pasal mari mari marah. Ah beci dia kepada Ibnu Mas'ud yang sedang baca Quran. Dia pun mari dekat Ibnu Mas'ud, kena napak kapik. Oh, bengeng <laughs> Nah, ah, kena napak kapik Abu Jahal ni. Ah ni tuan dia sekali. Lepas kena tapak, kena sopoh pula. Ah kau, kau kena sopoh. Ai sakit hati Ibnu Mas'ud ni. Ah ha, simpan perasaan itu sampailah pada hari badar Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bila tengok apa nama dah Abu Jahal ni ni dia pergi dekat dengan Abu Jahal ah ha, pergi dekat Abu Jahal dia letak kaki dia di atas muka Abu Jahal oh ni dia ah ha, ni ni tapi Abu Jahal agak lagi nak mati ha Abu Jahal tanya manil ghalibil yaum hey dia kata Ibnu Mas'ud siapa menang hari ni siapa menang perang badar ni eh ha, tanya kata Ibnu Mas'ud Allah wa rasuluhu ya adu wallah eh hari ni hok menak ialah Allah dan rasul wahai musuh Allah nah eh, ha ini. ini. Ibnu Mas'ud pun pergi pedang kerak tekuk Abu Jahal nah ha ah, ini mati Abu Jahal dalam perang Badar eh rupanya lepas pada perang Badar ni tuan-tuan eh. orang ni dua tiga orang ni pakak gi jumpa Nabi ya Rasulullah ambolah bunuh Abu Jahal ni Eh, aani ah, muasbi amruk a ah, muasmi afraka. Do ayy ya, Rasulullah bukan dia, hamba yang bunuh. Kata Ibnu Mas'ud bukan dia ya Rasulullah, saya yang bunuh. Ah, jadi para sahabat ni berbangga pula, boleh bunuh musuh Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi, "Hadza Firaunu hadhil ummah." Inilah dia Firaun kepada umat aku ni. Nah, ah ini Nabi gelakkan Abu Jahal dengan Firaun umat umat ini iaitu umat Nabi SAW. Dua. kata Ibn Abbas yang mari jumpa Nabi. Yang ketiga ialah bernama Al-As bin Abi Wa'il As-Sahami. ini ketua kaum. Ketua kabilah bagi kabilah Bani Saham. Bani Sahmi. Ha. Siapa dia tuan-tuan? Al-As bin Wa'il As-Sahami ini ialah orang yang menggelarkan Nabi SAW dengan gelaran yang cukup jelek dan cukup hina iaitu al-abtar. Ha, ini dia. Nah, ayat ha, kita baca. Bapa gelar Nabi al-abtar. Kerana Nabi bila berkahwin dengan bonda kita Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Ha, bila ni nikah tu, maka bolehlah anak zuriat yang pertama anak lelaki. Ha, jadi Nabi namakan dia dengan Qasim. Ha, sebab itu Nabi digelarkan Abu Qasim. Ha, sebab anak sulung Nabi bernama Ka, Qasim. Ha, sebab Nabi bagi Rasulullah ya Aba Qasim. Nah, ha, ini dia tuan Boleh Qasim ni tak ada dua tahun mati. Ha, anak Nabi ni mati. Ah, ha, ha, ini sedih Nabi. Kemudian Nabi menjadi Nabi, ha, dilantik menjadi Rasul, menerima wahyu pertama, dapat pula zuriat yang kedua, juga lelaki bernama Abdullah. Ha ini dia dah. Ha ini anak anak Nabi yang kedua bernama Abdullah. Tak ada lama mu baru ba boleh berjalan, baru nak manja, baru boleh main. Mati pula Abdullah. Sedih tuan-tuan. oh, mati anak kecil ni tahulah perasaan SD. Nah, ini tuan-tuan kata ulama hikmah yang cukup besar. Kenapa Allah Ta'ala buat Nabi kita begitu? Ha, kerana akan berlaku juga pada umat dia. Ha, umat Nabi Muhammad. Yang mati anak kecil. Sedih lah. Ha, ini tak usah sedih lah. Dan, kerana antara dalam hadis yang Nabi SAW sebut. Dan abang pernah baca di sini. Bagaimana kelebihan-kelebihan itu ada pada ibu dan ayah dia. Kalau ayah dia sabar. Mok dia sabar. Ada seorang sahabat. Kematian anak. Ha, dua orang sekaligus. Allah Ta'ala matikan anak dia. Ha. Jumpa dengan Abu Hurairah. Ha, ini dia orang tanya Abu Hurairah bagaimana nak buat eh. Ambo ni mati anak dah. Sedih lah. Mati pula dua orang sekaligus. Nabi kata gini lah. Kita pergi jumpa Nabi lah. Ha, oh ya Nabi Rasulullah ni. Ada seorang lelaki ni sedih mati anak. Tak. Orang lelaki sedih. Orang tina. Kau sedih lah. Nah, ha, ini sebab dia ibu lebih. Lebih memperas, mem menjiwai. Ha, jiwa sebagai seorang ibu. Nah, ha, Lalu Nabi SAW kata tak usah so sedih lah. Nah, kerana sesungguhnya anak kamu yang kecil itu akan memegang tangan kamu seperti mana aku pegang lengan kamu. Nabi pegang jubah dia. Nabi pegang baju dia. Lalu mengheret kamu untuk masuk ke syurga Allah. Ah ha, dia wish syafaat. Nah, ha, ha, batu anak kecil ni orang mati, maka dia akan wish syafaat pada mak ayah dia. Ah ha, ni tuan-tuan sekalian. Ha, bila mati anak-anak Nabi ni, kemudian Nabi dapat seorang anak lagi bernama Ibrahim. Ini anak dengan uh, Maria Al-Qibtiyah. Orang Mesir. Yang diberikan oleh Raja Raja Qibti hadiah kepada Nabi Sallallahu alaihi wasallam Bila Nabi tulis surat untuk minta Raja Qibti ini masuk Islam Nabi diberikan dua orang hamba Hamba perempuan Pertama bernama Maria Yang kedua bernama Sirin Nabi kahwin dengan Maria Boleh anak bernama Ibrahim Ibrahim pun mati kecil juga Ini anak-anak lelaki semua dimatikan kecil Tidak sempat usah Kecuali lepas benda itu Anak-anak perempuan Zainab Ruqayyah, Umi Kalsum dan yang terakhir anak bangsa Nabi bernama Fa Fatimah. Nah, eh, hok ni dep sa jugak, hok tino ni. Hok jantan ni mati kecil lako. Ah ha, ni dia tuan-tuan sekalian. Baik, bila mati kecil ni hok jantan ni, ah ha, jadi modal lah pada Pak Mekah ni. Ah ha, Pak Quraisy ni. Sebab tuan-tuan sekalian suatu benda yang mengaibkan apabila seorang pemimpin pembesar bagi Arab yang tidak ada legasi yang menyambung kerja buat dia dari kalangan anak le lelaki. Abu Jahar ada anak lelaki? Ada. Ikrimah anak yatim dia. Abu Lahab ada. Utbah. Nah, Abu Sufyan pun ada. Ramah apa yang kau ni ada. Bila ada anak lelaki, berarti nak sambung kerja buat ni mudah. Ya, tidak kata oiti oh, tak boleh buat tapi tak tidak boleh gagah sebab jatahlah. Ah ha, ini contoh sekilas. Tetapi bagi Nabi SAW ada hikmah yang tersendiri. Baik. Lalu Al-As bin Wa'il As-Saham ini gelarkan Nabi dengan Al-Abtar. Ah ha, mutuh. mutu mutu. Ah ha, Muhammad ni mutu, tak ada orang sambung kerja dia dah. Anak dia Fatimah no, boleh buat secara mana sangat. Hak jatuh tak ada habis mati. Sedih Nabi orang gelak, sedih sebab mati anak satu hal. Sedih pula popok Quraisy duk panggil dia Abtar. Maka sebab turunnya surah Al-Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar Inna sya'ni'aka huwal abtar Nah ini Nah sesungguhnya kami telah berikan kepada kamu wahai Muhammad Iaitu satu al qalam Al-Namanya Al-Kawthar Maka fasalli li rabbika wanhar Oleh itu Maka dirikanlah semaya Dan sembelihlah binatang ternakan Nah Inna sya'ni'aka huwal abtar Sesungguhnya orang yang membenci kamu itulah Dia lah abtar Ah, ha, bukan mu nak ya, balik semula, tuhan tuhan lipat balik. Hak orang dok kata ke kan nabi tu sebenarnya bukan. Sopo Abu Lahab kata ke kan Rasulullah Nah, nabi panggil nak oiak cerita agama ni. Nabi oiak. Lalu nyo sopo ke Abu Lahab? Nah, ali hadza jamaatana ya Muhammad. Apakah kerana ini topik ni, tajuk ni muhipung kami pada pagi ni nak oiak cerita ha syurga neraka je. Nah, dia ingat nak mai cerita ha projek 2 juta, 3 juta. Nak mai royak ha cerita surga neraka. Taballaka ya Muhammad, celaka mu wahai Muhammad. Ini kata Abu Lahak kepada Rasulullah. Nah, ha ini dia. Maka turunnya ayat tabbat yada Abi Lahab bin Watab Abu Lahab memang dia akan binasa. Ha, ha ini dia nak cerita bahawa Allah Inna kafainakal mustahzi'in. Kata Allah, kami pasti akan pelihara ha, membela kamu daripada orang yang menghina kamu, ya Muhammad. Nah, ini dia. Tak ada. Nah, walaupun Al-As bin Wa'il As-Saham ini, dia ada anak ramah, dia ada harta banyak, dia ada pitih banyak, dia ada kebun banyak. Sebenarnya, dia lah yang akan, yang akan menjadi abtar, pemutus, tak boleh manfaat apa-apa yang dia ada di akhirat seksa. Itu maksud. Eh, ada banyak harta, anak ramah pun. Tak boleh buat apa Akhirnya saya esok. Moga dia nak isi neraka dah. Nah, ha, ini jawapan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keempat, tuan-tuan, ialah kata dia nak Al-As bin Hisham. Ini orang yang keempat mari jumpa Nabi ni, rombongan ni, rombongan orang Mekah ni mari nak minta dengan Nabi. Yang kelima Al-Aswad bin Abdul Yaghus. Dan yang keenam Al-Aswad bin Al-Muttalib bin Asad. Ha, ini siapa pula ni? Ini adalah sepupu dengan Khadijah binti Khuwailid Ha, jadi sepupu dengan bini Nabi SAW. Dan dia ini Al-Aswad bin Al-Muttalib. Antara mereka yang mencadangkan kepada Nabi SAW untuk membuat satu perundingan. Oleh kerana Muhammad Nabi ni ajak supaya sembah Allah. Kita pula duduk sembah bergala. Allah al uzza al-manat. Tiga ekor ni dengan 360 ekor di sekitar Kaabah ni. Nah, sembah berhala. Nah, Muhammad ajak ajak sembah Tuhan dia. Ginilah. Kalau nak fair and square kata, kata orang, okay. tak kata Piramli, fair and square nak semua Win-win situation kata bahasa orang. Nah, nak nak semua sama-sama ada, kata Al Aswad bin Al Mutalib, Beginilah Muhammad. Hari ni kita sembah Allah. Ha ni dia dah. Hari ni ramai-ramai. Mu pun sembah Allah, aku pun sembah Allah, popok koreh pun sembah Allah. Esok kita tukar. Kita gile. Amun pula semua bergala. Kita semua bergala pula. Gile, gile, gile. Itu bangsa adil lah tu. <tuh> nah. Haa ah, ni dia tuan tu ayat. Qul ya ayuhal kafirun. La'a'budu ma ta'budu. Ta Sehingga ke akhir. Ah, ayat tersebut. Menandakan bahawa. Lakum dinukum waladin. Haa atau suruh. Tak suruh bercaga. Haa ah, nah. ah ni dia. Bolehnya terfikir begitu tuan ni. Nah, Ni nah, kurah ni tuan-tuan sekalian. Sampai terdesak dia. Dengan Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. ah, ni dia. Baik. Yang khususnya iaitu lah ah bin Al-Aswad. Ah ha, ini anak pada tadi. Anak pada Al-Aswad bin Al-Muttalib. Ha, ini dia. Baik. Ha, nak cerita tadi tuan-tuan. Ha, Al-As bin Wa'a. Apa nama? Dan Al-As bin Hisham ini. Ayah kepada uh, kita kata seorang sahabat Nabi. Iaitu ayah kepada Amru bin Al-As. Ha, Al-As bin Hisham. Tadi Hok mari rombongan jumpa Nabi ayah kepada kepada sahabat Nabi Amru bin Al-As. Kita biasa dengar nama Amru bin Al-As ni. Nah, yang kemudian dia ni juga antara yang lewat masuk Islam dan bersama dengan Khalid Al-Walid. Dia masuk lepas perjanjian Hudaybiyah. Nah, ha, ni Al-Amru bin Al-As orang juga hebat sehingga kita lihat pada zaman Sayyidina Umar Al-Khattab, Sayyidina Umar lantik dia menjadi governor kepada negara Mesir. Ha, nah, sehingga Ah ha, Nabi Umar minta dia pergi buka negara Mesir, pergi buka dia pergi, maka bila dia buka dia mengislamkan orang Qibti, orang masuk Islam, maka dia dilantik menjadi gubernur bagi negara Mesir sehingga kita tahu ada di sana masjid yang dinamakan dengan nama dia Amru bin Al-As. Tuan-tuan dikasih sekalian. Al-As bin Hisham ini satu hari dia nak kenal Nabi. Ha ni, ayuh, ayuh Sayyidina Amru bin Al-As. Nah, nak okay. kena kepada Rasulullah SAW, dia pergi jumpa Nabi, dia sopoh Nabi, Nabi, dia maki hamun Nabi. Allahu Akbar. Orang okay, sopoh. Nah, lalu bila dia pergi, Nabi doa kepada dia. Allahumma sallit alaihi syaukatan min ashwakil ard. Nabi doa. Ya Allah, kenakan dia dengan satu duri daripada duri-duri mu hak di atas dunia. Oh, Nabi doa kepada Al-As bin Hisham tadi. Ha ni Satu hari Amru apa nama Al-As bin Hisham ni berjalan jejak duri. Kena duri kaki dia. Kena duri ni bukan sakat kena duri. Sampai tahap benanah, sampai tahap buruk kaki. Ah Nah, anak dia masa itu Amru ni tak masuk Islam lagi. Gi cari tok momo, cari tok momo. Sore habuk tak boleh nak berubat kaki ayah dia, Sampai tak akhirnya ayah dia mati kerana menderita duri yang kena pada kaki dia. Masya Allah. Ini mustajak doa Nabi lah. doa Nabi yang Nabi doa. Walaupun kita lihat waktu zaman Mekah dulu, Nabi tidak diizinkan untuk ber, berjihad. Perang ni waktu lepas pada buka. Waktu mana menang Madinah. Tapi Nabi doa. Nabi doakan beberapa orang yang akhirnya Allah mustajakkan doa Nabi. Baik. Tuan-tuan Yang terakhir ialah An-Nadir Al bin Al-Haris. An Nadir hari ni orang okay, yang membuat cerita nak ganti Quran. Nah, bila Nabi baca Quran, depa kata halum ya mayah masyar Quraisy, fa inni ahsanu hadithum minhu. Mari pada akulah, bubuk Quraisy dengar cerita aku ni sedak lagi pada cerita Quran ni, cerita Muhammad ni. Ha nah, ini dia An Nadir bin Al Haris. Lalu mereka semua ini mari kepada Nabi saw. alaihi wasallam, in kuntasadiqan fasyuqqalanal qamara firqatain. Mari jumpa dengan mama ni nak Gabriel. Nak minta supaya Nabi belah bulan. Masya Allah. Nah, ha, per, komar yang ada langit itu. Nah, pada malam itu nak suruh Nabi belah. Ah, bukan setakat minta belah itu. Nisfan ala Abi Qubais. Wa nisfan ala Qayquan. Ah, kalau terbelah saja tak sih. Nak terbelah pula sebelah ni Duduk di atas bukit Abi Qubais. Ah, kita kenal belakang lah. Oh, Ayat istana raja hari ini. Mekah. Nah. Dan sebelah lagi duduk di atas bukit Qaiquan. Satu bukit di Mekah. Mekoh ha, Mekah ni ada beberapa bukit. Seorang lagi bukit Tihamah. Ha, ini semua bukit yang mengelilingi Kaabah ataupun Masjidil Haram. Oh, setara tu tuan-tuan. Kalau terbelah sikit, tak jadi. Nak terbelah, biar sebelah tu duduk, duduk atas bukit Qubay. Sebelah lagi bukit atas Qaiquan. Ini tuan-tuan. Baik itulah Nabi ni. Nah, Nabi SAW ni dalam sepotong hadis, Nabi cukup marah. Ah, ha, bila banyak tanya. Banyak tanya ni bukan tanya. Mitok ni. Bukan mitok nak, nak beri medok. Mitok bela pelik pelik Dan akhirnya kufur. So pun cerita Isra' Ma'irah. Eh? Ha, ha, ni tanya Nabi macam-macam. Sif lana masjid al Nabi lah Nabi cerita begitu-begitu. Gini lah Muhammad. Cuba agak ya, agak lagu mana. Rupa masjid al-asa. Ha, dok duk, cerita macam. Okay, Dia kata. Ha, Moga Nabi. Nabi kata Nabi pergi masjid al-asa. Cuba cerita lah lagu mana. Ha, dia kata, nah, ha, Nabi ni mula-mula tertunduk. Akhirnya Allah Ta'ala bentangkan Nabi. Rak mari gambar. Huh, nampak masjid dan Nabi tengok, Nabi raya. Hmm, tak percaya juga. <laughs> nah, ha, supaya gini lah tuan, tuan kita lihat. Ya, Orang okay, macam-macam sebut. Ha, bila nak menit-menit dah. Ada U355 bila. Huduk bila. Go to go bila. Ah, ha, ni kita tuan-tuan Sebab itu, kita baca nak kenyataan pimpinan. Timbalan menteri agama pun sebut, menteri agama pun sebut. Nah, sekarang dalam proses lah. Nah, dulu undang-undang bil persendirian. Ha, persendirian waktu kita pemakai mula, lah jadi kajian eh, kan? Nak relik. Really. Ha, kena berunding dengan jakim, kena berunding dengan agensi-agensi kerajaan. Eh. Ha, maka sebenarnya, progres, progres itu sedang bergerak. Bergerak lah. Ha, itu bukan kita letak dalam peti sejuk, tak buat. Buat. Ha, ini tuan-tuan sekalian. Tak. Nah. Ha, jadi dia mana? Ah, bila nak buatnya? Ha, takut jadi sopa koreh tadi. Ha, tanya tu kan kalau kau awal buat sungguh kan demo kata pula ah ha, buat penting. ha, jadi demo ni nak mana? Nah, ha, ah na, ha, tak buat apa tak ha, demo kata kalau buat bercerita pun kata kalau jadi sungguh kata. Ha, sebenarnya tak sesuai, sebenarnya tak sesuai. Ha, kita jangan begitu tuan, tuan. Nah, maka kerana itu dia minta. Nabi SAW, Nabi cerdik. Ha, Nabi tanya qala in fa'al tutminu kalau aku boleh buat apa-apa nak bagi mai ke Nah ini ni dia. Tak. Qalu na'am kata mereka kami akan berimak lah. Buatlah dulu. Wa kanat laylata badrin kata Ibn Abbas malam itu adalah malam bulan purnama. Ha, malam tengah bulan syabat lah. Ha, kita kata 14, 15, 16 hari bulan. Itu bulan mengambang. Ha, jadi tengah bulan syabat ini adalah berlakunya peristiwa ini. Baik. Maka Nabi fasa'ala Rasulullah Rabbahu Azza wa Jalla Ayu'atiyahu ma sa'alu Nabi pun minta dengan Allah Ya Allah, wilah apa yang pokok nenek tiba-tiba fa'amsal qamara bulan itu bergerak kata kata Ibnu Abbas dan sebelah ha, juzu itu berada betul-betul di atas Abi Qubais dan sebelahnya di atas bukit Qaiquan Ah jadi sungguh jadi tuan-tuan nah ha. wa Rasulullah yunadi ya Aba Salamah bin Abdul Asad wal Arqam bin Abi Arqam ishadu Nabi panggil sahabat dia beriman ni wahai Abu Salamah cuba tengok cuba tengok Wahai Arqam bin Abi Arqam cuba tengok isyadu cuba apa perhati tengok. Ha ini dia tuan-tuan sekalian. Nah, lalu hok duk cabar tadi tu rasa kenalin dah lah sudah lah. Kata lah. tadi ta nak pergi Nah, ha tak ke nak lipat Nabi. Nah, oh, ni tuan-tuan sekalian. Memang pembuat dia kaki lipat pun. Nah, ha ah, ni tuan-tuan sekalian. Lalu Nabi tanya saudara mana? Eh nanti dulu. Nah, nanti dulu. Kan sihir. Nah, ha ke sihir. Nah, gini dia kata Muhammad. Nah, Ah ha, kami ni duk Mekah ni tengok memang tu sungguh. Takut nak memastikan sihir ke tidak kena tanya hok mari daripada luar Mekah. Hok mari daripada Syam, hok mari daripada luar lah. Ah ha, kalau sekiranya mereka tak nampak dan mereka kata bahawa bulan ni tak terbelah, memang kami lah kena sihirnya. <laughs> nah, musih sihir kami hok duk Mekah saja. Jadi hok luar ni tak ada apa-apa. Ah -apa. ha, sudut. nah, ah ha, ni dia. Lalu pok dia kata tak apa, tanya, tanya. Tanya. Hok mari rombongan daripada hok bawa bagi daripada Syam, di dulu kan, masuk daripada Syam Atam bagi Mekah. Hok mari daripada Iraq ke apa semua tu tanya. Mari suku boleh hok mari daripada Syam. Tanya, "Eh, pok pak-pak mu nampak dak? Boleh terbelah." Air pok dia kata, "Kami nampak." Kami nampak memang terbelah, terbelah, boleh terbelah sungguh. Nah, ha ni dia. Mari pula hok daripada Iraq, daripada luar. Eh, mengaku belako nampak. Bererti malam itu bukan hanya yang berada di Mekah nampak kerana bulan terbelah itu dilihat oleh seluruh alam. Nah, ah sudahlah. Lah. <guluh> nah, ah tadi tak saya mengaku sebab takut Nabi sihir ber apa, dia. Nah. Jadi hok ni lagu mana lagu mana? <tuluh> Lalu faqalu hadza sihrun mustamir. Ah dia kata Muhammad siapa tak sihir ni? Dok bukan sakat pokok kita habisnya sihir kau dia. <guluh> Nah, ha, habislah ya, tuan-tuan. Ya. Nah, lalu turunnya ayat iaitu wa qala Allah iqtarabati sa'atu wan syaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Nah, Allah Taala kata telah hampirnya dengan kiamat, maka bulan itu terbelah dan sekalipun mereka melihat tanda-tanda kebesaran itu, maka mereka akan berpaling. Tak say. Nah, tak sih Nah, aa, marilah ke mana setahu mana pun. Maka manusia akan tolak dan mereka akan berkata itulah dia sihir yang berterusan. Kerana itulah muslimin dan muslimat yang dikasih sekalian. Maka kita ambil pengajaran daripada peristiwa yang cukup sah yang berlaku dalam sirah Nabi SAW ini. Bagaimana kita bertanya untuk tahu Bukan abang kata, eh tak boleh tanya kau tak boleh Boleh tanya, kita nak tanya pimpinan Kita nak tanya, kita kata Ustaz kau siapa, masalah kena tanya lah Fas'alu ahla zikri Inkuntum la ta'lamu, tu hai sendiri suruh ajar Tu hai sendiri ajar kita suruh tanya Tanyalah kamu orang yang ahlu zikri Pakar dia Nah, Kalau kita tidak pakar kesihatan, kita tanya Kesihatan lah ke mana, eh kesihatan kata tak boleh eh ha, kena ambil vaksin ni nah ha, kena cocok kena buat penjarakan kena begitu begini ah ha, ini dia untuk elok ke ha, maka kita buat kita tanya dah ahlu zikri in kuntum la ta'lamu kalau kamu tak tahu cuma yang diteguh ialah tanya kerana yang lain ah ha, sebab tanya tu kerana nak pelagor Eh, ha, akan kerana tanya ni kerana tak saya Seperti mana kita baca iaitu cerita kisah Nabi Nabi dulu. Sebab tu Nabi SAW Nabi cukup bimbang perkara ni nak berlaku kepada umat dia. Ada berlaku sungguh lah ni. Nah, ha, tanya minta akhirnya tidak beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tanya kerana nak cari kebenaran. Ada orang tanya kerana bukan nak cari kebenaran. Nah, ha, ha, mereka ni kerana nak suruh kita tak boleh jawab. Ah dia kata kawin tak tanya demo kau Tak kawin tahu demo tak boleh jawab ni. Nah, ah ni, ni bila kak? Bila nak buat ni? Nah, ah ni baju dia kata baju ada you banyak lagi dia kata banyak. Nah, ah ni budak-budak dia buat nganyi dalam Facebook gitu. banyak lagi dia kata. Bila nak beri pun pula ya? Nah, ah ni kawin tahu dia demo tak boleh jawab dia. Nah, ah dia suka lah. kita tak, tak, tak boleh jawab. Nah, kita bukan malah tak saya jawab malah bahasa dengan dia. Eh. Nah, ah ni tuan tuan sekalian. Akhirnya mereka ini nak lu seperti mana rosaknya umat-umat terdahulu. Seperti mana kita ambil contoh Nabi Allah Saleh nak dihantar kepada kaum Samud. Ha, ha ni. Saleh Nabi Saleh riwayat oh bahawa dia seorang nabi. Eh dia kata dak. Kalau mu betul wahai Saleh seorang nabi, sopo nabi nabi lain. Lah. Umat dia cabar, wak mari. Bu, mari bukti mu ni seorang nabi. Ha, dia Allah Taala hantar mukjizat, ha, munculnya unta. Unta betina daripada batu. batu melahirkan unta. Ha, dia kata pelik dah ni. Nah, kata Nabi Saleh alaihi salam buatlah nak makan nak minum susu dia nak ambil minumlah. Tapi la tamassuha suin fayakhudzakum adzabun alim. So yang aku minta jangan buat sesuatu yang tak baik, bunuh semelih dia kalau mau buat juga Allah Taala hatta dengan azab yang pedih. Nah, ha, ah ni dia pok dia pun. Faqala lahum Rasulullah inna qatallahi wasuqiyaha fakadzabuhu faaqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidami fasawwaha wala yakhafu uqbaha. Nah, semelih. Ha, ah, bila semelih ni tuan-tuan utah -tuan, tuan -tuan, Nabi Saleh, Allah Ta'ala pun tuan-tuan hatta azab. Apa dia cabar? Fa'tina bima ta'iduna wahai Saleh. Buat wa marilah. Ha, kami sembelih sembelih dah. Mana azab tu yang muak Nah ini dicabar Allah Subhanahu Wa Taala dan akhirnya Allah Taala hantarkan kepada kaum Samud sayhah. Nah ha, ini iaitu suara pekikan yang kuat yang menyebabkan mereka mati dalam keadaan serta-merta. Ya, jangan cabar Allah. Sebab itu kita ni jangan cabar. Orang yang cabar Allah Ta'ala ni. Eh, ha, ini contoh buat video contohnya. Saya sudah bosan. Saya nak murtad. Ha, ini buat video. Nah, ha, Ini dia contoh sekalian. Kerana beci kepada Islam. Ha, ni. Ha, kerana dia tahu bila dia cabar begitu. Mereka dia pergi Mekah dah mula. Pergi Mekah. Setu Hajar Aswak. Tawah Kaabah. Semaya depan dalam hijab Ismail. Tak ada gapo-gapo pun dia kata. Nah, ha, Orang kata tukar jantina ni berdosa. Tak ada azab pun turun. Eh, boleh-boleh boleh minum air zam-zam makan kurma ajwa Boleh-boleh dia kata. Ha, tiba-tiba oh, hari ni buat video nak mortak pelik apa dia kata. Ha, ini. Oh, aku nak cabar Allah Taala ni jangan tuan-tuan. Eh. Dah aku takutnya tak kena. Ha dia tu, turun bala ni tak kena. Ha, tak kena Kan? Nak nak lari tak, tak, ada boming kita nak boleh lari. Jadi kan itu muslimin dan muslim amarilah ah, kita ambil eh, Tiba daripada cerita ini Dan kita ambil semangat untuk kita ah, Menyambut Ramadan dengan penuh keimanan melihat di sebalik daripada ganjaran-ganjaran besar ya ya lailatul qadar dak ganjaran yang mana kita lihat ya, begitu besar dilipat gandakan berbanding amalan yang kita buat dalam bulan Ramadan kerana itulah hadiah ya, ganjaran kurnian Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hamba rasa sekadar itu. Mudah-mudahan Allah taala memberkati dan merahmati serta menyampaikan kita ke bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Aku qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma. Allahumma barik lana fi syahri sya'ban فاللهم بلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ملء السماوات وملء الارض. وبه ما شاء من شيء بعث. سبحانه سبحانه Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim Wa barik ala muhammad Wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa tamassaka bi syari'atihi ila yaumiddin amma ba'd yang dihormati lagi dikasihi al fadil yang berbahagia ustaz nik malik selaku pengkuliah sebentar tadi Seluruh ahli-ahli jawatan kuasa kelas pengajian Medan Ilmu Kota Baru Kelantan Seterusnya kepada para hadirin hadirat Para pendengar Yang mengikuti Program kita secara online Dan juga secara bersemuka Pada pagi ini Alhamdulillah. Syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kita masih diberi keizinan oleh Allah untuk sama-sama kita meneruskan agenda ilmu. Agenda pengajian kita. Walaupun kita masih dikengkang oleh COVID-19 dan Alhamdulillah menampakkan tanda-tanda yang baik dan akan berlaku pemulihan di dalam negara kita ini dan Alhamdulillah di dalam dalam mesyuarat jawatan kuasa bebas darurat negara yang saya diamanahkan untuk menganggotai salah seorang daripada mereka Alhamdulillah pemantauan yang kita buat menampakkan petanda yang positif Alhamdulillah bagi kita kalau situasi berkembang lebih baik keadaan lebih terkawal rakyat mengikuti SOP dengan baik dan rakyat negeri Kelantan ini seharusnya mendaftar untuk divaksinasi kerana dia adalah kepentingan untuk agama kita, negara kita dan kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah mengangkat bala bencana yang menimpa negara kita dan menimpa dunia ini secara umumnya. para pendengar yang dirahmati Allah sekalian Pada pagi ini saya ingin menyebut beberapa isu yang menyentuh perkembangan politik dalam negara kita dan isu-isu semasa dan barangkali sempat saya akan sebut dua isu yang besar. Yang pertamanya iaitu isu penggunaan nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang diputuskan oleh mahkamah baru-baru ini dan dia masih berada di peringkat rayuan. Cuma saya akan sebut di sudut ilmu agama. Yang kedua iaitu berkenaan dengan kesatuan umat. Kesatuan umat Islam di dalam negara kita ini untuk kita menangani segala isu yang berlaku di dalam negara sebab segala-galanya dia akan balik kepada kuasa politik dan kuasa politik ini bergantung kepada kesatuan umat Islam bumi putera yang ada di dalam negara kita. Kedua-dua isu ini saya bawa melalui beberapa ayat al-Quranul Karim di akhir suratul maidah daripada ayat 116 sehingga kepada ayat 120 firman Allah taala wa id qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qult lin-nasi wa ummi ilaheyn min dunillah قال سبحانك ما يكون لي ان اقول ما ليس لي بحق ان كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا اعلم ما في نفسك انك انت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما امرتني به أن أعبد الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والارض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. مقصودنا دن اندلح Wahai Muhammad, wahai sekalian manusia, ketika Allah berfirman, wahai Isa ibnu Maryam, engkaukah yang berkata kepada manusia, jadikanlah aku dan ibuku dua Tuhan selain dari Allah? Lalu Nabi Isa alaihissalam menjawab Maha suci engkau wahai Allah. Tidaklah layak bagiku mengatakan sesuatu yang aku tidak berhak mengatakannya. Jika aku ada mengatakannya maka tentulah engkau telah mengetahuinya. Engkau mengetahui apa yang ada pada diriku Sedang aku tidak mengetahui apa yang ada pada dirimu Kerana sesungguhnya engkau jualah yang amat mengetahui perkara-perkara yang raib Pada hadirin sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian Di akhir suratul Ma'idah Allah Subhanahu wa ta'ala membongkarkan satu maklumat ilmu supaya ia dilihat oleh seluruh manusia termasuk golongan yang beriman hanya kepada Nabi Isa alaihissalam mereka beriman kepada Allah dengan mengatakan Allah ini ada keluarga. Ada ibu, ada anak. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala membongkarkan di dalam Al-Quranul Karim. Dengan cara Allah menyebut kepada Rasulullah apa yang Allah pernah sebut kepada Nabi Allah Isa alaihi salam. Allah berfirman di dalam Al-Quranul Karim. Firman ini disebut di dalam kitab Injil ataupun Bible. Di mana tidak ada satu kenyataan di dalam Bible yang berasal daripada Nabi Isa alaihi salam. Yang mana Nabi Isa alaihi salam di zaman itu mendakwa dirinya sebagai anak Allah. Ini maklumat ilmu. Tidak ada di dalam Bible. <tid> Tidak ada di dalam kitab Injil. <tid> Yang ada iaitulah pengikut-pengikut Nabi Isa AS yang tidak menerima hakikat dan mereka tidak mahu beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mereka ini ta'assub secara membabi buta kepada Nabi Isa alaihi salam dan di zaman itu perlu kita lihat sejarah tamadun manusia. Zaman itu ada macam-macam agama. Manusia menyembah ada yang menyembah manusia, itu paling ramai. Ada yang menyembah dewa-dewa. Termasuk agama Hindu, agama Buddha yang meletakkan dewa-dewa ada dewa hujan. Ada dewa langit. Ada dewa bumi. Yang dianggap oleh mereka penjaga dan pengawal. Dan unsur ini telah diubah. Asalnya memang agama samawi. Yang Allah turunkan kepada Nabi Musa AS melalui kitab Taurah. Diajar bahawa yang mengurus menjaga dunia hujannya, mataharinya, panasnya, sejuknya, malam, siang. Dijaga oleh hamba Allah yang bernama malaikat. Ada malaikat yang meniupkan angin. Ada malaikat yang menjaga nyawa manusia. Ada mungkar, ada nakir, ada Jibril, ada Israel. Sebagaimana yang diajar kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka ini diambil daripada Islam. Tapi dia bawa masuk di dalam agama masing-masing. Lalu mereka dia tak sebut malaikat, dia sebut dewa. Ya, ada dewa matahari, ada dewa yang jaga hujan, ada dewa itu, ada dewa ini. Dan dia menganggapkan dewa-dewa ini adalah Tuhan. Kita yang menjaga ini, makhluk yang jaga ini kita panggil malaikat. Siapa dia malaikat? Malaikat adalah makhluk Allah. Tuhan adalah Allahu Azza wa Mereka ada. Ha? Dia potong separuh. Ada orang yang sembah matahari. Kenapa ada dewa matahari? Dewa matahari itulah Tuhan. Ada yang keluar bila waktu hujan. Terutama di negara-negara Arab. Ya hujan dia sekali dua kali setahun Kadang-kadang tak ada hujan Walaupun sekali Pernah ha, ah saya duduk di Mesir dua tahun Baru hujan sekali Turun Turun hujan Dia rasa pelik, dia rasa ganjil Tempat kita ni ah ha, Jenuh kena jual payung ha, Hujan je Tama-tama bulan 10, 11, 12 ni, Hujan Hujan Tepat dia hujan ni satu benda yang ganjil dia semua bila hujat dia keluar dia semua dia kata ini dewa hujan dan dewa itu adalah Tuhan dia begitulah seterusnya menyebabkan bila pengaruh ini masuk di zaman Nabi Isa alaihi salam lalu selepas daripada Nabi Isa alaihi salam menyampaikan dakwah oleh kaumnya Nabi Isa bersama-sama dengan al-hawariyun penolong-penolong baginda yang sangat patuh, yang sangat taat kepada Nabi Isa AS. Menyampaikan dakwah. Alhamdulillah ramai juga yang terima. Dan ramai juga yang menolak. Paling ramai menolak di zaman itu. Mereka menentang perjuangan suci yang dibawa oleh Nabi Isa AS. Maka setelah Nabi Isa AS ini kemuncak diuji oleh Allah. Kaumnya menentang dengan keganasan. Dia cuba untuk membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan. Ini kuasa Allah. Ada seorang yang bernama Yahuda. Rupa dia sama dengan Nabi Isa alaihi Ha, disamakan oleh Allah. Lalu mereka menangkap Yahudha. Ha? Lalu digantung, ditiang, diseksa. Dengan anggapan itu adalah Nabi Isa AS. Allah menyebut, وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّحَ لَهُ Nabi Isa ini tidak dibunuh. Dia tidak disola. Ha? Disalib. Akan tetapi Allah subhanahu wa ta'ala jadikan wajah yang sama. Lalu Allah Subhanahu wa taala mengangkat Nabi Isa alaihi salam ke langit. Illa rafa'ahu Allah ha? diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala Allah angkat angkat Nabi Isa alaihi salam lalu dianggap Nabi Isa ni dibunuh Selepas daripada itu pengaruh yang bercampur di antara agama yang dibawa oleh Nabi Isa dengan pengaruh yang ada di dalam agama-agama yang muncul sezaman dengan itu. Mereka bentuk satu ajaran. Ini sejarah yang berlaku. Satu ajaran menyebabkan mereka merombak ajaran yang dibawa oleh Nabi Isa alaihi salam dia rombak zaman Nabi Isa Nabi Isa tak pernah sebut aku ni anak Tuhan ha ini kena ingat tidak ada fakta tidak ada dalam kitab Injil ataupun kitab Bible yang ada sekarang ha walaupun Bible ini diubah beberapa kali diubah ha jadi isu dalam parlimen Ha, bila saya sebut dipesongkan, dia marah. Sebut pesong marah, ubah tak apa. Tak apalah. Itu hal dia lah. Ha, saya kata kalau orang Kristian ini ha, minta supaya sebut diubah, tak apalah. Saya sebut diubah lah. Saya Ha, dia kata pesong ni berat sangat. Ha, diubah tak apa. Ha, padahal kalau bahasa mudah kat, ha, gila. Gila ni kasar lah. Tapi kalau kita sebut tak siuman, dia dia sejuk sikit. dia ha, dia lembut sikit. Pada hak tu lah jadi lah Ya. jadi tak apalah dia kata diubah. Ha, memang Bible ini diubah beberapa kali. Walaupun dia ubah fakta yang mengatakan Nabi Isa alaihi salam ni adalah anak Allah. Dan Allah ini ada isteri, tidak pernah wujud di zaman Nabi Isa AS. Tak pernah wujud. Zaman Nabi Isa, Nabi Isa ni Rasul sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, Allah yang satu. Bila datang pada hari ini, para hadirin, hadirat sekalian. Isu penggunaan nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Penggunaan nama Allah ini, kalau kita buka di dalam Al-Quranul Al Karim, Allah telah sebut. Kalau ditanya kepada orang bukan Islam, termasuk Ahlul Kitab, termasuk orang agama Kristian, agama Yahudi. Man khalaqas samawati wal ar layakulun Allah. Kalau kita tanya dia, Tanya orang Kristian, tanya siapa sekalipun yang semua berhala. Siapa yang buat langit dan bumi? Kita tanya dia. Allah sendiri sebut dalam Quran. Nescaya mereka, orang bukan Islam ni, orang Yahudi, orang Kristian, orang apa sekalipun, yang semua berhala Buddha, Hindu, dia akan menyebut Allah. Maknanya dia guna perkataan Allah. Itu disebut di dalam Al-Quranul Karim. Cuma isu yang berlaku di zaman kita ini. Ada perbezaan dia. Ha, kalau kita tanya siapa buat langit dan bumi, nescaya mereka akan mengatakan Allah. Maknanya dia menggunakan perkataan Allah dan Allah sendiri pun sebut benda macam ni dan dia bukan menjadi satu kesalahan. Eh, itu perhati malik. Baik, dia nak guna untuk terjemahan kitab dia. Itu bak lain. Bak lain. Umpamanya kalau kita bertemu dengan orang bukan Islam dalam negara kita. Kita pun berkecek dengan dia. Kita bagi tahu kita buat soalan untuk dia. Allah hujan lebat kita kata. Alhamdulillah nikmat. Hujan ni siapa yang turunkan? Kita tanya dia. Takkan dia nak kata Tokku. Takkan dia nak kata Dewa. Takkan dia nak kata itu, nak kata ini. Kalau dia sebut Tuhan, Tuhan yang menurunkan hujan. Tuhan tu siapa? Allah menyebut, tentu dia akan kata Allah. Allah subhanahu wa ta'ala. Maka penggunaan Allah dalam konteks yang seumpama ini, tidak ada masalah. Kerana sememangnya Allah ini menjadi Tuhan kepada semua manusia. Semua makhluk. Jadi bila makhluk ini nak menyebut Allah subhanahu wa ta'ala dibolehkan. Tak ada masalah. Itu kita kena betulkan kedudukan. Adapun apabila dia nak terjemahkan. Kitab Bible nak terjemah ke dalam bahasa Malaysia. Ha, daripada perkataan God. Ha, kalau kita tengok TV itu, ha, Mak Saleh dia rajinlah bila ada apa-apa, Oh my God. Sebut. God. God dia, ini Tuhan. Jadi bila dia nak terjemah, dia nak sebut Allah. Itu tak boleh. Sebab apa? Apa yang ada di dalam agama Kristian ataupun Nasrani. Sebagaimana yang saya sebut, Nabi Isa AS tak pernah mendakwa bahawa dia adalah Tuhan. Dia adalah anak Tuhan. Tak ada. Dia tak pernah sebut, aku ni anak kepada Tuhan. Tak ada. Ini tidak ada fakta ilmiah di dalam mana-mana karangan yang dikarang oleh pengarang di mana-mana zaman. Tidak ada. Yang ada iaitulah individu-individu yang ta'asub kepada Nabi Isa AS di zaman itu yang mereka ini tidak nak beriman kepada kewujudan ataupun kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas daripada itu dia, dia mengatakan bahawa nabi dan rasul adalah nabi Isa alaihi salam saja dan nabi Isa ini dalam waktu yang sama dia adalah anak Tuhan Ah, ha, bermula daripada situ. Dan pengaruh ini merebok. Merebok. Kerana kebetulannya yang pindah jadi begitu ni. Orang ni dia bawa agama Kristian dan dia nak permudahkan agama Kristian. Dia nak mudah. Agama Kristian asalnya agama yang tak boleh minum arak. Ini ada fakta. Arak tak boleh. Benda yang memabukkan tak boleh diminum di dalam ajaran Kristian. Asalnya. Lalu apabila dia dipindah. Nak supaya orang ni masuk agama Kristian ni. Orang panggil happy. Dan ada banyak kebebasan. Tidak diikat oleh agama dalam banyak perkara. Akhir sekali oleh kerana manusia ni. Ramai yang suka minum arak zaman itu. Maka satu persidangan dibuat. Dan diputuskan bahawa arak ni boleh minum. Tapi jangan mabuk. Jangan sampai mabuk. Jadi jangan sampai mabuk ni para hadirin, para pendengar sekalian. Apa hak dia? Ada orang minum arak ni, pak gelah baru mabuk. Maknanya minum tiga tak apa. Ada orang minum dua gelas baru mabuk. Maknanya minum segelas tak apa. Tapi ada orang minum segelas pun mabuk. Jadi macam mana? Macam mana kita nak tahu mabuk tak mabuk? Itu memberi gambaran bahawa menghalalkan minum mara ini bukan acuan agama. Maka macam mana sekalipun dia bila dia membolehkan ha, penganut agama Kristian ini ha, minum mara, maka ramailah orang masuk Kristian dan dia menghalalkan beberapa aurat. Ha waktu dia buat persidangan untuk ubah, ha, dia dia minta supaya sebut ubah, jangan sebut ha, selawi. Ah ha, ubah. Antaranya ialah berpakaian. Pakaian ni tak ada aurat. Sedangkan aurat yang diturunkan oleh Allah di zaman Nabi Isa alaihi salam kepada wanita kepada lelaki ada aurat dia tersendiri dan aurat ini lebih berat daripada aurat yang diturunkan oleh Allah di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam aurat orang perempuan ha orang perempuan ni dia kena tutup semua tutup semua kita dalam agama Islam ni orang nak tutup semua nak pakai peroda dia sunat bukan wajib Kecuali orang-orang tertentu yang membawa fitnah. Ha? Comel berdoa oh lalu. Dan, comel berdoa oh lalu. Kalau berjalan, ikut jalan tu. Itu imej janggut panjang tu. Umur 80 puluh tu. Ay bergetar lagi janggut. Pasal apa? Comel berdoa. Oh. Bila sampai atas hak tu, ya, dia boleh jadi wajib. Untuk dia pakai perudah tutup kecantikan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Umumnya pakai purdah ini sunat. Sunat. Itu saja. Ha, cuma hari ni orang lelaki pun pakai purdah juga. Ha, hari Covid ni apa ha, kak pakai purdah belaka. Ha, dulu ha, di China di sejarah ha, di Wuhan. Siapa-siapa ha. yang pakai tudung dia dipukul. Orang Islam pakai tudung dia pukul. Allah bayar cash. Allah buat mari COVID. Menyebabkan kita lihat pakak-pakak perudah mereka. Nah, dulu anti sangat. Ha, terutamanya wanita pakak perudah tu marah sangat. Ha, bila mari COVID, ha, ha, tu dia pakai. Ha, yang front line dengan ha, macam nak naik ke bulan. Baik, tak apalah Perhatikan Bila Orang Kristian, dia nak terjemahkan Kitab dia daripada God Kepada Allah Kita mengatakan tak boleh Sebab apa tak boleh? Sebab bagi mereka, Allah ni Dia ada anak Iaitu Nabi Isa AS Dia ada isteri Siapa dia? Maryam akidah kita senang ya kul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa yulad wa yakul lahu kufuwan ahad katakanlah wahai muhammad allah itu satu itu allah sifat dia allah itu satu allah tempat kita mengadu segala-galanya dia tidak beranak dan dia tidak diperanakkan ya dia tidak memiliki anak Itu dia Allah. Menyebabkan bila perkataan Allah ini nak diterjemah dengan makna Allah ni ada anak, itu tak boleh. Dan untuk makluman, saudara dan saudari, para pendengar sekalian, kita kena faham perkara ini di sudut percaturan politik dalam negara kita ada setengah orang ni dia tidak bertanggungjawab tidak ha, beramanah dia mengatakan bahawa ha, zaman pah duduk dalam kerajaan ini ha, dia oleh mahkamah dia kata boleh zaman dulu tak boleh ha ini kadang-kadang ha, kita ha, jeng juga tadi ha nak jawab guana ni kadang-kadang setengah orang kita hak tahu tu hanya gomo mari pula. Ah oh, telefon saya dia kata dua gapo tu ada ulama dia. Kan? Ah <laughs> para hadirin sekalian, kita kena ingat ah ha, di zaman 22 bulan Pakatan Harapan ha, dia meretuh negara kita. Hakim-hakim di mahkamah persekutuan ini banyak yang ditukar, yang, yang pecing, kemudian dilantik baru. Pelantikan ini banyak dilantik orang-orang yang sangat liberal. Jenis liberal. Orang liberal yang tidak ada ikatan agama ni, dia payah. Dia kira logik akar je. Logik akar. Orang perempuan, dah dia jenis lembut Jenis lembut Lalu dia nak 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 tukarlah daripada berkawan dengan orang lelaki, dia duduk dengan orang puan. Kalau kita panggil pondak. Orang liberal kata ini hak dia. Ini kebebasan kita kena bagi kepada dia. Ha? Bukan saja dia nak jadi pondai macam tu, Hatta dia ubah jantina pula. Macam di Amerika, di England. Ubah jantina. Ha? Kawin. Ada satu kih dulu. Boleh melahirkan anak. Ha, Berpuluh-puluh ribu habis. Ha, dia ubah dia punya alat kelamin apa semua sekali. Ha? orang liberal ini dia boleh terima. Maka liberal ini dia bercanggah dengan pendapat agama. Islam tak boleh. Manusia yang lelaki dia kena balik jadi lelaki, yang perempuan dia kena balik perempuan. Dia tak boleh. Walaupun ada ciptaan daripada awal Allah Subhanahu Wa Taala buat manusia ini, dia panggil khuntha mushkil. Dia beranak-beranak. Dia ada dua alat kelamin laki pun dia, perempuan pun dia. Ha, di besu ada baru ni. Ha, saya kata kena kena benda ni kita kena tanya pakar, ha, dia ni mana satu yang sebenarnya berfungsi. Pakar ni dia boleh cek daripada kecil daripada awak. Ha, maka kena ubah lah. Ha, kena ubah pergi hospital. Maknanya kalau dia ni lelaki, ha, maka kena ubah ha, supaya Alak kelamin dia yang perempuan ini di di orang panggil dibuang dan seumpamanya ha zaman moden ini ha, boleh sebab apa sebab Islam dia nak Islam ni zakaran zakar wa untha Allah buat manusia ni lelaki dan perempuan inna khalaqnakum min zakarin wa unsa lelaki perempuan Allah tak sebut aku buat manusia ni boleh uh, belaka dah no. Baik. Liberal inilah yang menyebabkan timbul masalah dalam sistem kehakiman dalam negara kita. Dan insya-Allah pihak kerajaan kita akan mengambil tanggungjawab ini dan insya-Allah dalam proses rayuan yang dibuat oleh mahkamah rayuan Ah, mahkamah tinggi rayuan insya-Allah ah, mudah-mudahan dapat diselesaikan ah, cuma ah, saya nak sebutnya disgi fakta ilmiah orang bukan Islam kalau dia nak sebut nama Allah dalam situasi kalau kita tanya dia siapa yang buat langit siapa yang buat bumi siapa yang buat manusia kalau dia sebut Allah itu dibolehkan tak ada masalah sebab apa itulah Allah yang sebenar tapi kalau dia nak menyebut bahawa Allah God dalam kitab dia God yang dia faham bahawa God ini ada anak, ada isteri dan dia nak terjemahkan God ini sebagai Allah itu tak boleh. Itu biar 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 kita jelas situ insya-Allah. Baik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut, "Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an a'budallaha rabbi wa rabbukum." wa kuntu alaihim shahidan madamtufihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid kata nabi isa alaihi salam aku tidak mengatakan kepada mereka melainkan apa yang engkau perintahkan kepada aku mengatakannya yaitu Sembahlah kamu akan Allah Tuhanku dan Tuhan kamu Dan adalah aku menjadi pengawas terhadap mereka Yakni dengan membenarkan yang benar dan menyalahkan yang salah Selama aku berada dalam kalangan mereka Kemudian apabila engkau sempurnakan tempuhku Maka jadilah engkau sendiri yang mengawas keadaan mereka dan engkau jualah yang menjadi saksi atas tiap-tiap sesuatu. Perhadirin para penonton pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Allah mengingatkan kepada kita satu perkara yang besar ma tulahum illa ma amar bih. Kita manusia ini tidak diberi kebebasan oleh Allah secara mutlak. Kita bercakap, kita bertindak, kita buat apa saja pun. Kita ada ikatan di dalam agama. Kita berbeza berbanding dengan orientalis, sekularis. Dengan orang yang liberal. Kita sangat berbeza dengan mereka. Mereka ini dia tidak ada ikatan. Dia bercakap ikatan dia logik akal. Kita Islam tidak. Illa ma amartani Ini kita kena ingat. Kecuali apa yang diperintah oleh Allah SWT kepada kita dan perlu kita faham dalam semua perkara dalam semua kehidupan kita ni ada perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita nak kahwin. Kita tak boleh nak kahwin ikut pandang kita. Sebelum kahwin kita get dengan orang tah Berjalan ke sana berjalan ke sini, ah ha, bubuh datang kereta, ah ha, pergi dulu, ah ha, <coughs> siapa ada orang ni duduk sekali dulu. Kononnya nak cek sesuai ataupun tak sesuai. Nak ikat sebagai suami isteri, nak berumah tangga. Pertahui dengan sekalian, itu akal manusia. Allah dia ada cara dia. Cara dia. Kita masuk meminan. Ha? Pertamanya kita merisik. Tanya khabar dulu, Sepitah lalu. Tanya khabar pergi kampung orang ni macam mana, macam mana ataupun kalau kita zaman sekarang ni biasanya anak-anak dia cari sendiri boleh tak ada masalah dia duduk di universiti dia duduk dia tengok siapa yang ha, menasabah dan dia berkawan lama begini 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 akhir sekali dia nak kahwin kalau dia telah merisik ni lama dia nak kahwin kena permudahkan kahwin kan saya anak-anak saya kalau nak nikah bagi tahu ya ha? saya bagi green light je. jalan mengaji tak habis ke macam mana ke ada nak kahwin ha? sejarah saya sendiri pun kahwin waktu belajar habis pun Hak tak habis mengaji ni kalau nikah pun tak habis kalau tak nikah pun tak habis Hak jenis tak habis ni per hati ni hari sekalian tak Hak jenis habis ni dia kahwin habis baru ni kita tengok ha? baru sehari dua baru ni seorang yang umur dia 78 tahun 78 tahun. Ha? Dia, dia pencing dah dia. Dia daftar balik, mengaji balik. Ada cucu dah, Ramai cucu. Cucu, Ramai. Anak dia yang masuk universiti habis dah. Dia belajar balik. Habis. Ha, ini ini jenis, hak jenis mengaji habis. Ha, sebab itu kita tak payah buat alasan lah. Kalau anak kita nak belajar, kita kata mu ni baru tahun tiga. Ha, cuma kalau tahun satu tu saya pun tak apa nak sokong nanti jadi benda lain pula. Tapi kalau dah tahun tiga, dah belajar anak kita nak kahwin, para hadirin, bagilah. Bagilah. Iza atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawiju illa taf'aluhu takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Rasulullah bersabda, apabila datang seorang yang nak berkahwin, sama lelaki ataupun perempuan nak kahwin kan kata Rasulullah percepatkan jangan kamu tangguh sebab kalau kamu tangguh Bimbang akan berlaku fasad akan berlaku mungkar yang membawa bencana ha? di langit dan di bumi Bimbang takut datang fitnah ha ini kita kena ha, pokoknya ha, kita kena ha, kena pandailah ha, benda macam ni baik Islam ni ada kaedah saya nak sebut ada kaedah dia, ada peraturan dia. Kita nak berniaga, ada peraturan dia, ada kaedah dia. Kita nak berperang, ada kaedah dia, peraturan dia. Kita nak berdamai, ada kaedah, ada peraturannya. Sebab itulah Allah mendatangkan Rasulullah datang ke dunia ini. Rasulullah diceburkan diri dia oleh Allah SWT dalam bidang yang berbagai-bagai. Rasulullah hidup di zaman tidak ada kerajaan. Itulah dia cara beragama. Macam mana Rasulullah handle Ah, ha, kalau kerajaan Islam ni tidak wujud. 13 tahun di Mekah Al-Mukarramah. Macam mana Rasulullah handle? Kita kena belajar, kita kena mengaji dan kita kena ikut cara macam tu. Allah pindah Rasulullah pergi ke Madinah. Dianugerahkan kepada Rasulullah kuasa pemerintahan. Macam mana Rasulullah handle? Itulah dia Islam. Kita kena belajar, wajib kena ikut. Berlaku macam-macam masalah. Sampai perang, Rasulullah masuk medan perang. Itulah peperangan dalam Islam. Rasulullah panggil pembesar daripada Yaman masuk Madinah Al-Munawwarah buat perdamaian. Itulah dia perdamaian dalam Islam. Allah jadikan Rasulullah ini sangat unik. Ada Muhajirin, ada Ansar. Orang Mekah dengan orang Madinah. Adik kakak sekali orang Mekah dengan orang Madinah ni dia baloh lama, ratus-ratus tahun. Orang Madinah dia tak boleh dengar Makki. Makki ni maknanya orang Mekah. Orang Mekah tak boleh dengar Madani. Madani ni orang Madinah. Ha, kalau orang Malaysia dia panggil Malizi. Itu orang Malaysia. Tak boleh dengar. Pasal apa? Dia balah lama. Lama bermusuh. Orang Mekah nak berdagang pergi ke Syam. Orang Madinah rompok. Bukan saja dia rompok harta. Kalau ada wanita dia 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 rogul. Dia buat macam-macam. Ha, dia bunuh. Begitulah kalau orang Madinah dia nak mari ke sebelah sebelah ni dia kena lalu ikut Mekah Al-Mukarramah. Orang Mekah buat benda yang sama, rogol, bunuh. Kadang-kadang dia berperang. Aus dan Khazraj lebih daripada 100 tahun berperang. Lebih daripada 100 tahun. Macam mana Rasulullah buat? Ini kita kena faham. Rasulullah mempersaudarakan Muhajirin dan Ansar mempersaudarakan muhajirin dan angsor bukan ini bukan sejarah dah ini wajib kita kena ikut muhajirin dan angsor dipersaudarakan oleh Rasulullah Aus dan Khazraj lebih daripada 100 tahun berperang tak tahu ramai mana yang mati Ramai-mana yang dirogol, ramai-mana yang diseksa. Dirogol wanita. Kemudian dilta atas kuda, dihalau kuda ni pergi. Balik kampung dia. Itu kirim salam. Kirim salam. Aus dirogol, dilta atas kuda dia pergi. Kirim salam kepada Khazraj. Kuda ni sampai dengan Khazraj kata, hmm celaka Aus. Tak apa kita akan balas. Dia cari wanita Khazraj, orang Aus ni. Dia ragu, dia buat benda sama hantar pergi jawab salam. Dia bunuh orang ni letak atas kuda dia ikat, kuda ni balik kirim salam. Yang sana balah balik, bunuh letak atas kuda, hantar balik jawab salam. 100 tahun lebih. Rasulullah damaikan. Sebab apa? Penyatuan ummah bersatu ini adalah kewajipan. Wajib. Adik-beradik kalau kita bertelengkoh. Wajib. Dia kena baik semula. Keluarga kita yang besar ada orang ni bukan buka jauh sepupu je I balas dengan sepupu Allah subhanahu wa ta'ala buat hak kita balah ni adik kakak sekalian tak belah mana berbanding dengan Aus dan Khazraj berbanding dengan Maki dan Madani dia ni bunuh membunuh siapa berperah habis perah dia letih perah kelip pulak dia kira salah, dia kira, jawab salah, kira salah, jawab salah dengan cara bunuh, dengan cara rogol. Pun Allah mewajibkan supaya kena bersatu padu di antara satu sama lain. Sebab zaman itu para hadirin hadirat sekalian, kalau kita tengok ha? geografi kedudukan masyarakat di zaman jahiliyah, di zaman Rasulullah, kalau kita tengok adik kakak, Orang Arab ni, majoriti penduduk di Timur Tengah. Di Timur Tengah. Bangsa Arab, bangsa majoriti. Negara dia besar. Kalau kita tengok dalam dalam peta hari ni, balik kita buka peta. Mesir. Mesir ni macam benua. Macam benua. Rakyat dia pada hari ni, kalau tak silap saya, mencetih kurang lebih 200 juta. Tidak dia. Ramai. Hmm. Kita 35 juta ni pun berasa, Ha, macam kan Ha, time dekat nak raya jeng. Kata-kata Allah. Ha, tak boleh tubi. Saya pernah. Ha, raya, hari raya kedua. Keluar. Daripada bandar jetih ke Bukit Iyo. Bandar jetih ke Bukit Iyo ni adik kakak. Tiga kilo je. Tiga kilometer. Lekak kereta situ, saya sejauh lebih. Mari nak pakai kenduri kereta baru. Saya kata kalau mari kereta baru, takut balik lusa. Ya. Lusa takut baru boleh balik. Jen, baru 35 juta. Kita, 36 juta. Dia 200 juta. Ya. Arab Saudi, besar. Mesir, besar. Libya, besar. Iraq, besar. Sudan, besar. Lepas tu di kawasan Kholish. Negara-negara yang kaya-kaya. Qatar, Oman, Bahrain. Kuwait. Hebat. Dan zaman Rasulullah, kawasan ini adalah kawasan perdagangan. Sumber ekonomi paling besar, ini di kawasan ini. Siapa yang menguasai ini? Arab. Siapa yang jadi kuasa besar zaman itu? Bukan Arab. Bukan orang Arab. Kuasa besar Rom. Orang Roman. Parsi. Orang Iran. Orang Parsi. Yang jadi kuasa besar. Sebab apa? Rom, dia tak balah sama sendiri. Parsi, dia tak balah sama sendiri. Arab, Arab perai anak, anak minggu. Tak boleh jadi kuasa besar dia. Ramah duduk dia ekonomi kaya raya duduk dia. Tapi dia tak boleh jadi kuasa besar. Sebab apa? Dia berpecah di antara satu sama lain. Sama sebagaimana yang berlaku pada hari ini. Ya, kita baru sambut. Usbu'ah Al-Quds. Kita mengingati perayaan Masjidil Aqsa. Minggu Masjidil Aqsa disambut di peringkat antarabangsa. Syukur saya rasa betul. Minggu lepas baru ni hari Jumaat. Macam ni lah seminggu. Minggu lepas baru ni hari Jumaat. Diberi penghormatan besar kepada saya. Oleh kesatuan. Ulama Islam sedunia. Untuk saya buat ucapan secara live pukul 5.40 petang di Malaysia waktu di Masjidil Aqsa waktu tu iaitu lah waktu pukul 1.40 tengah hari lepas daripada dia selesai menunaikan solat Jumaat dia minta saya bercakap dan dia pasang skrin besar dalam Masjidil Al Aqsa alhamdulillah ambonya berasa kecil ya ya pasal apa ialah tak layak kalau nak kira. Tapi dia minta supaya Ambo buat ucapan. Secara live didengari oleh jutaan manusia. imam yang duduk dalam Masjid Al-Aqsa, yang duduk negara-negara Arab lain. Dia bagi masa pendek saja kepada Ambo. Dia bagi 10 minit untuk Ambo bercakap. Di mana ada 28 Ulama-ulama seluruh dunia ini bercakap daripada negara masing-masing ditayangkan di Masjidil Aqsa. 28 orang termasuk Ambo. Alhamdulillah. Ha. Mudah-mudahan insya-Allah kalau kita moga ambo tak pergi lagi Masjidil Aqsa. Sebab ambo pegang pendapat para alim ulama zaman waktu ambo ngaji di Jordan, ulama mengatakan haram pergi Masjidil Aqsa. Saya ambo tak pergi. Ambo tak pergi. Padahal Masjidil Aqsa ni adik kakak, tempat ambo ngaji ni lebih kurang kota baru ni gejetih. Kak ya. Ada bah Gi mari gi mari bawa pasport boleh masuk. Ambo tak gi. Sebab apa? Ambo aku Dr. Yusuf Qardawi kata tak boleh ulama-ulama uh, mufti Arab Saudi kata tak boleh mufti Jordan, Sheikh Noh Kudah tok guru ambo uh, pun kata tak boleh. Ambo kata ambo aku. Ambo tak gi. Dekat ah. Ya? Sini ay, tak sapa. Sini kau masih putih ya. Eh? Sini kau masih putih ya. Dekat. Ya? Ah, ha, cuma dia ada border. Border dia bawa pasport boleh masuk. Ha, Ambo dan Ambo minta pelajar-pelajar sebab Ambo ketua pelajar. Ambo kata tak boleh pergi haram. Ha, cuma loan ini, ini ada pendapat lain tak apalah. Zaman tu tak boleh. Pasal apa? Kita pergi ni, kita orang panggil melabur kepada kerajaan Israel. Kita duduk beli barang dia, naik bah dia, naik. Ha, sebab kalau tak naik bah dia, tak boleh masuk kena naik bah dia, kena duduk hotel dia, kena bergapa. Jadi kita menyumbang kepada kerajaan Zionis yang jahat. Jadi apa aku? <tuh> Alhamdulillah, hari Jumaat lepas baru ni, pukul 5.40 tepat ucap penamba bergema di dalam Masjid Aqsa dan kepada masyarakat Arab. Dan satu benda yang saya sebut, saya tegaskan pada minggu lepas baru ni, saya kata orang Arab kena bersatu. Negara Israel kecil je. Adik kakak sekali kecil je. Kalau macam Dewa Zul kita ni. Allah Ya Rahmu Dewa Zul Kifli Muhammad. Ha? Ini bapak pejuang kita. Dewa ni besar kan. Mesir. Secopeng sebelah ni. Libya duduk sini. Sudan sini. Arab Saudi lah ni. Ha? Qatar, Oman, Bahrain duduk ni. Israel besar mana? Besar tahi cicuk. Ya duduk tengah pula tu bukan duduk tepi, duduk tengah Israel ni. Eh, dia boleh meretas orang Arab tak boleh meretas. Sebab apa? Ha? Saudi Serai Syria Gomor sama sendiri Mesti molek-molek berlaku ha, Orang panggil revolusi yang sangat baik ha, patu Lepas tu jatuh Lepas tu hari ni Hari ni bunuh ulama apa di Mesir Sudan sama bala sama sendiri Erok gomo sama sendiri Adik kakak Libya Libya tak boleh naik pas hari ni Sebab apa? Kabilah-kabilah banyak Dan mereka ni duduk bala sama sendiri Arab Saudi jadi lagu tu pula dengan kita tengok macam-macam keluarga dia raja para bonus sama ha berselerak tawuk habis Israel kecil sama besar tak cicuk duduk tengah-tengah dewa kita ni ibarat negara Arab ni sama besar dengan dewa Israel sama besar dengan tak cicuk duduk situ kalau kecil mudah gak pada siuk yang berlaku siuk pun tak boleh nak hidup dia ya. ya. tapi dia siapa yang jadi kingmaker? Israel sebab tu adik kakak Amal beberapa kali sebut nah, Dalam ucapan nama Dalam uh, melalui FB Amal sentiasa sebut Islam mengajar kepada kita bersatu Islam tidak ajar kita berpecah Allah subhanahu wa ta'ala Buka peluang yang besar kepada umat Islam di Malaysia Supaya kita bersatu padu Di antara satu sama lain Alhamdulillah dan parti Islam kita bawa agenda ini. Kita bawa, kita kata bersatu, kena bersatu. Tapi akhir-akhir ini kita nampak ada orang yang tak kenal kat orang ni, tak kenal kat orang ni. Cuma lah ni dia tak musuh dengan kita. Ya. Dengan pas, tak bermusuh. Tapi kadang-kadang, ha, bila nampak bertemu ni, kita pun taruh kebimbangan. Ada pihak yang cuba nak berbaik-baik dengan ha, DAP yang kita tahu, parti yang ha, sejarah dia sangat-sangat hitam. Parti yang sangat resis. 22 bulan dia meretor. Ha, nasib baik tabung haji tak tinggal tabung. Ha saya bembel juga takut tinggal tabung cokoh aja. Ya. esek ese dalam khazanah dalam tabung haji cuba di-di teroki, cuba difaraidkan ha, secara yang tidak bermoral di zaman itu. Dan tindakan yang mereka buat ini sangat-sangat resis. perkaumannya macam-macam. Ha, kalau saya nak cerita ni panjang oh. Tapi tengah-tengah bila kita buat persepahaman di PWTC dulu kita mengatakan umat Islam ni wajib kena bersatu sebab apa kita bersatu bukan isu bukan sekadar isu politik ini semata-mata tetapi bersatu ni kita kena ingat dia adalah perintah daripada Allah Subhanahu wa taala yang mewajibkan kita bersatu sama sebagaimana Allah mewajibkan kita salat Allah mewajibkan kita berpuasa mengeluarkan zakat menyempurnakan ibadat haji sama-sama datang daripada Allah dan dalam Quran ini tidak ada satu ayat Allah mengajar boleh kita berpecah tak ada tapi itu saya Kadang-kadang, bila ada pihak yang cuba dekat dengan DAP, ha, dia kata dia boleh kerjasama dengan itu, ha, boleh ini, boleh. Perhadirin sekalian, ini adalah satu tindakan yang tidak profesional. Dan hari ini, saya menyeru supaya seluruh rakyat Malaysia ini, supaya tidak ha, terpedaya dengan hasutan-hasutan yang tidak baik ini yang tidak mempunyai asas yang cuba nak memecah belahkan kesatuan umat Islam. Kadang-kadang dia disebut rakan-rakan kita daripada Amno dia sebut ah tak leh dia kata dengan satu ni tak leh. Bukan okay, nah, Dah. Tak boleh sebab apa? Ah, ha, dia kata bersatu ni itu ini itu ini. Pada diri baru ni saya jawab agak kerah lah, bila berdepan. Saya kata pas sebagai perjuangan Islam kita ikut landasan agama dan kita nak laksanakan agama dalam konteks penyatuan ini. Saya sebut. Saya kata pas kita tak lupa peristiwa memali. Peristiwa lubuk merbau. Ayah saya terlibat. Cuma tak terbunuh. Dan saya sendiri waktu itu Beberapa apa kali saya pergi mamali beberapa apa kali dibawa oleh ayah saya dan saya tak nampak bahawa al-syahid ustaz ibrahim Libya ini dia bawa ajaran hala kepada kaum ini kata pun dia nak revolusi tak tentu pasal pun. tak tapi di mamali ini asalnya kubu amno tapi bila ha, Allah yarham al-syahid ustaz ibrahim Libya ini pergi amno jadi lemah situ dan ha, pas ini berkembang dengan dengan pesak dengan baik Menyebabkan diserang sampai dibunuh Saya sebut pas tak lupa Tapi dalam isu Kita nak bersatu orang Islam ini Kita sanggup untuk lupa Sejarah kita tak lupa Tapi kita maafkan Saya kata janganlah kamu bila berkelahi Dengan bersatu ini sampai tahap Kita nak langgar Ha? syariat daripada Allah kita nak langgar prinsip dalam agama kita yang mengajar supaya kita bersatu. Kita nak balik supaya kita berpecah sebaga sebagaimana sebelum daripada ini. Kita tak faham ke daripada zaman merdeka sampai sekarang kita berpecah, orang Melayu berpecah. Siapa menguasai ekonomi? Bukan saya nak cakap perkauman, tak. Tapi kena khabar, biar pakak khabar kita berpecah sama sendiri subsidi padi baja racun orang tak bagi kepada kita orang tak bagi dah akhir sekali ada orang boleh buat padi ada orang tak boleh buat ha? ada tanah padi di pasir putih terluah tanah padi itu sejarah sekarang ini naik pokok getah sebab apa sebab kekejaman, kezaliman yang dilakukan oleh kerajaan yang memerintah di zaman itu. Tapi untuk kita memertabatkan Islam, kita boleh maaf. Jadi kalau demo, tak boleh nama aduh kepada rakan-rakan bersatu. Dan bersatu ni, saya bukan nak bela dia, tak. Dia keluar daripada UMNO pergi. Yalah, bila orang tengok bahtera ha? UMNO ni, ada orang kata karang, ada orang kata ni. Ada orang nak menyelamatkan diri, macam-macam lah bila dia pecah. Ha? Ada, ada yang tak turun atas kapal, sekarang dia kata tak pecah lagi ni. Ha? Nak, nak karang pun apa ha? Terpulang lah. Tapi maknanya bukan saja orang keluar ni nak mengkhianati. Saya nampak tak. Masing-masing nak menyelamatkan negara, nak menyelamatkan rakyat. Dan kita buat kesatuan ini penyatuan antara ummah yang ditaja oleh pas oleh parti Islam ini adalah untuk kekuatan ummah bukan untuk kekuatan fasdok ini syariat perintah daripada Allah Subhanahu wa taala supaya kita bersatu jadi saya minta kepada umat Islam dalam negara kita terutamanya dan seluruh rakyat secara umumnya supaya tidak terpengaruh dengan hasutan-hasutan yang tidak bertanggungjawab hasutan untuk kerjasama dengan DAP, kerjasama dengan PKR, nak ambil balik Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Saya difahamkan ada jaminan-jaminan untuk menyelamatkan pihak-pihak tertentu yang terbabit dengan mahkamah. Para hadirin sekalian, ini bukan zaman kita. Zaman sekarang ini zaman intelektual. Zaman intelektual zaman rakyat yang tahu menilai mana yang baik mana yang buruk zaman rakyat nak melihat bangsa Melayu bumi putera ini bangkit di negara mereka sendiri telah bermula dan kita kena teruskan agenda ini kena bangkit jangan kita hanyut dengan kaca politik yang tidak menentu. Dan saya minta kepada semua pihak supaya berpolitik dengan matang. Jangan kita ikut nafsu. Jangan kita ikut dendam politik yang... Kalau ikut dendam, pas paling banyak berdendam. Pas paling banyak berdendam. Kalau nak ikut. Tapi Alhamdulillah kita disekat oleh sekatan syariat. Ada garis panduan dia. Sebab itulah Allah menyebut illa amartani bih. Ada perintah daripada aku. Yang aku perintah. Kamu kena ikut benda ini. Jangan kamu ikut perasaan kamu. Kita nak bercakap. Ada garis panduan dia dalam agama. Kita nak bertindak. Ada garis panduan dalam agama. Saya harap dalam isu perpaduan ini semua pihak balik kepada agama Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Saya kira cukuplah sekadar itu pada pagi yang penuh barakah ini. Mudah-mudahan insya-Allah apa yang saya sebut akan menjadi panduan kepada saudara dan saudari yang hadir secara bersemuka dan menjadi panduan kepada semua follower-follower melalui Facebook, Twitter dan seumpamanya. Mudah-mudahan insya Allah di pagi Jumaat yang sangat mulia di akhir Syakban. Tak lama lagi kita akan masuk Ramadan Al-Mubarak. Kita mengharapkan kedua-dua bulan ini menjadi bulan yang memberi kekuatan kepada umat Islam. Bulan yang akan disatukan hati-hati manusia oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah sekadar itu saja yang dapat disampaikan akul qawli hadza wa astagfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh auzubillahi rajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا، اللهم زدنا علما، اللهم زدنا فهما، اللهم زدنا رزقا حلالا طيبا، اللهم انا نعوذ بك من العلم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها، اللهم من أراد بهذا الدين خيرا فوفق إلى كل خير ومن أراد به شرفا فكذب أكذب عزيز مقترين يا رب العالمين اللهم واحد صفوف المسلمين وألف بين كل كما ألفت بين المهاجرين والأنصار يا الله يا تuhan kami kami menadah kedua-dua tangan kami yang penuh dengan dosa ini agar kamu ampunkan segala dosa-dosa kami ya Allah ya zal jalali wal ikram ya Allah ya Tuhan kami ampunlah dosa dua ibu bapa kami dosa datuk nenek moyang kami keturunan kami yang telah meninggal dunia menghadapmu ya Allah tidak ada yang paling diharapkan oleh mereka ini kecuali keampunan daripada kamu ya Allah ya Ghafar ya Zal Jalali wal Ikram ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah amalan-amalan yang kami lakukan pada hari ini menjadi amalan yang akan memberi manfaat kepada dua ibu bapa kami yang telah meninggal dunia juga kepada datuk nenek moyang kami keluarga kami seluruh umat Islam muslimin dan muslimat yang hidup ataupun yang mati ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami satukanlah hati-hati umat Islam di negara kami ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami satukanlah hati-hati umat Islam yang bergaduh di dalam negara kami ini ya Allah. Jadikanlah agenda agama ini mengatasi agenda politik yang sempit ini ya Allah. Jadikanlah agenda politik ini berteraskan kepada agamamu ya Allah ya zal jalali wal ikram jangan sekali-kali kamu jadikan agenda politik mengatasi agenda agamamu ya Allah wahai Allah Tuhan yang mengatur segala perkara di langit dan di bumi aturkanlah kedudukan kami di dunia ini ya Allah ya zal jalali wal ikram jadikanlah perjuangan yang kami perjuangan ini yang kami perjuangkan ini ya Allah perjuangan yang mendapat pertolongan daripadamu ya Allah sebab bagaimana kamu telah menolong banyak kumpulan-kumpulan Islam sebelum daripada ini ya Allah kamu memberi kemenangan kepada umat Islam di dalam peperangan Badar walaupun mereka sangat minoriti ya Allah peperangan Uhud dan semua peperangan-peperangan yang berlaku di dalam sejarah Islam ini ya Allah kemenangan ini kurniakanlah kepada kami ya Allah kamu sentiasa mengatur kami ini ke jalan yang lebih baik, Ya Allah. Teruskanlah aturan ini, Ya Allah. Supaya kami memperolehi kemenangan di dunia dan di akhirat, Ya Allah. Ya Zaljalali wal Ikram. Ya Allah, Ya Tuhan kami. Murahkanlah rezeki kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami. Jauhkanlah daripada diri kami segala penyakit, segala fitnah segala malapetaka petaka ya Allah hindarkanlah segala-gala ini daripada kami ya Allah supaya kami menikmati keamanan kedamaian kemakmuran di dalam negara kami ini ya Allah ya zal jalali wal ikram Allahumma rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma ansuril islam wal muslimin wa adhillash shirka wal kafirin wa damir a'da أعداءك أعداء الدين، اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من zalamana wa la taj'al musibatana fi dinina wa ansurna ala man adana ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin